Kita akan ada set series of instruction. So boleh nombor kan lah. Nombor lah tu tulis apa benda, whatever yang diarahkan untuk tulis. Maknanya over the process tu kita nak tengok lah. Hasil awal, hasil kemudian, apa semua kan. Nak tengok tu ada proses. How does it go? Okay. Yang pertama, dia punya ni lah. Apa yang awak buat dia punya soalan ni dia punya keyword lah. So dia punya arahan dia ialah tulis satu ayat saja tapi ayat tu nak panjang ke pendek terpulang tentang your own project, your project. Of course kalau tanzim terpulang kepada you nak meletakkan topi ketua JK ataupun topi as ahli tanzim, tu terpulang. Tapi dia punya perspektif begitulah. Kalau yang dalam projek, your position dalam projek lah. Okay. Tulis satu ayat tentang your project, hanya satu ayat. Tulis je. Jangan fikir janganlah lama kan. Ni kan. Tulis sebenarnya to describe your project. Sebab dia punya template untuk projek kan. So ada yang Abbas, ada yang kalau yang ketua JK tu dan ada yang mention tadi dia belong to dua projek. Pilih salah satu lah sebab dia punya proses ni dan you stick dengan satu lah. Maknanya kalau kata untuk this exercise saya nak meletakkan diri saya sebagai part of IPS ke, Abbas ke, or ketua JKD ke, or ahli tanzim, mana-mana, tapi stick to that from the beginning until the end lah. Tulis satu ayat to describe your project. Maknanya kalau to describe maknanya you menceritakan tentang projek you dalam satu ayat sahaja. Okey, nak saya bacakan beberapa ke you nak bacakan sendiri ke? Just nak dapat gambaran whatever you write lah. Nak saya baca? Right. Okay. You can read. Okay. Feel free. Okay. Sampai semua dulu lah. I wrote here for Abbas. Shaping future da'i to give dakwah to non-Muslim. Dengar? Dengar. Cuba ulang. Mantap lah. Shaping future da'i. Apa speaking pula dia ni. Lagi? Ada? Ada nak kongsi dari MLM? Boleh? Tutup pula dah. Kena saya tolong bacakan? Boleh baca. Dapat gambaran korang basically tulis ayat-ayat macam mana. Untuk membantu dan train cawangan IPT Selangor dalam apa ni? Doktor pula tulisan ni. Dalam amal mahasiswa IPT Selangor dari aspek tarbiyah dan aktivisme. Yang ni uruskan projek-projek yang berada di bawah JKD dan konteks JKD seperti Abbas dan ni N dari Eagle Eye View. Okey. Saya tengok sana sikit. Allah. Tak boleh lagi tulis. Menarik minat mahasiswa untuk mendapatkan input. Okey. Ni from the media punya view ke tak? Itu ni? Media itu dah general. Untuk IPS lah, maknanya menarik orang ni. Okey. Untuk melahirkan para pelajar / manusia yang sedar tentang nilai kepimpinan. Okey. Ni apa ni? Apa nak jadi kat harmoni? Satu kata ayat lah. Tentang people dan kesejahteraan mereka. Ni ayat abstrak terus ni. Okey, kalau sisters, macam mana ayat-ayat korang? Boleh ni. Kan ada yang nak baca? Kumpulkan student UAE dan luar UAE untuk mengenal cara menyantuni masyarakat majmuk berjalur belakang. Okey, ni Abbas Alright. So, mengajar kanak-kanak dan remaja berkenaan subjek bahasa Inggeris dan matematik. Menyediakan perancangan silibus dan gerak kerja. Okay, so you specific for modul punya view. Kalau Kang ni? Kenapa?
Pak Aris, ada masa sikit nak tulis ni sementara saya anim dulu. Ini yang baru. Yang baru. Nak baca? Ke saya, kalau tu saya tak nampak pula. Masya Allah, kau punya tulisan kecil ni. Okey, bagus. Menjembat kertas ni. Program yang mengumpulkan semua ahli harmoni. Oh, you buat program yang mengumpulkan semua ahli harmoni? Oh, you JKPA Oh, okey. Ya. Untuk kumpul data aktiviti. You apa Oh, tapi you fokus data ke apa? Oh. Alright. Sebab saya tak sempat nak kenal. Kau ni, ni dirahsiakan ke apa? Berjalan dengan lancar, memastikan projek bawah JK saja. Haris? Okey, tak apa. Ambil nafas sikit. Tapi nanti arahan pertamanya ialah tulis satu ayat untuk introduce atau untuk memperkenalkan your project. Satu ayat saja. Alright. Dia nak tengok ni. Kita tengok bos JKPA. Tadi dia orang cakap pasal data dengan apa ni? Kumpul semua ahli. Ini lebih kurang. Jayakan projek Harmoni D dan Harmoni Raya mengumpulkan. Okey, you spesifik pada dua program Sekejap apa ni? Memantau. Ni berapa ayat you buat ni? Menyelesaikan masalah dalaman ni. Okey, dia kata harmoni banyak masalah dalaman. Saya buat sistem. Alright. Now, yang seterusnya. Okey, daripada ayat-ayat yang sebab bila saya baca tadi kau dengar ke tak? Siapa yang rasa macam kenapa ada orang lain yang ayat dia nature-nya berbeza dengan your ayat? Ada tak? Ada yang perasan macam tak? Sangat spesifik. Yang pula abstract pula dia ni, Mamat ni kan. Yang lain? Ada yang rasa macam nature ayat tu berbeza? Yang abstract dan spesifik dan tangible tu satu hal lah. Yang abstract tu macam dia kata kerja dengan ada yang cakap train, ada yang cakap patah, ada yang cakap melakukan. Okey. Mana kata kerja yang berbeza? So dan dia pun dia akan menghasilkan action yang berbeza lah. Okey. Itu just observation, mungkin memang role dia berbeza ke apa? Maksudnya role orang tu berbeza. Ikut role orang tu lah. Alright. Apa yang apa pun. Now, siapa yang rasa, okey, kalau ni kita zoom out sedikit sebab tadi dah ayat-ayat tu dah ada kat situ kan. Siapa yang ada tendensi kalau bila diminta untuk describe projek dia dan juga ataupun describe dia punya function dan projek, dia akan secara sedar tahu tak ada kertas itu. Tanya sebelah apa arahan tadi tanpa you ada tendensi untuk ayat tu macam Fauzan kat tadi kata kerja. Macam mana kata kerja? Dia memang biasa kita akan kata kerja tapi dia macam nak cakap dia menggambarkan aktiviti. Okey, siapa yang kat sini bila arahan macam tadi tu dia default dia akan terbayang ayat yang menggambarkan aktiviti. Kita tak faham ayat, faham statement ni. Siapa yang rasa macam that should be expected? Kalau tak kau gambarkan ayat apa? Ayat falsafah, ayat dual, role, ayat role, ayat tugas. So tugas dia okey. Kalau you have to describe your tugas, you akan lepas tu yang kata tulis tu ayat aktiviti ke bukan? Siapa yang kalau saya minta tulis ayat yang menggambarkan your tugas, ayat yang keluar tu ayat yang menggambarkan aktiviti yang dibuat. Siapa yang macam tu? Aktiviti yang dia buat. Situasi. Situasi pula pada satu petang yang hening. Aktiviti tu maksudnya key in data ke? Aktiviti tu macam tak tahulah, itu aktiviti kan? Apa nak contoh? Macam memproses data, menganalisa. Itu aktiviti kan?
staff people kesejahteraan mereka tu aktiviti tak kan? Tak tahu, itu kira macam slogan je. So, yelah, sebab ayat dia macam yang tu macam dia tak ada ayat yang lengkap. Kalau ada ayat yang lengkap baru I can see whether dia bersifat apa lah kot. Sebab itu macam keywords, macam dia tak keywords. Kan ayat lengkap? Kau to you, is it ayat lengkap? Tak. Rasanya bukan yang lengkap. Okay, tak apa. Now, next. Arahan yang kedua. Yang ni dia ada similarity sebab dulu siapa yang ingat Brother Halim, dia ada juga soalan-soalan juga. Biasanya this is common lah. Dia punya ni keyword nak menggambarkan, kalau saya lupa balik kan. Bayangkan kalau so itu dia punya tema lah, bayangkan projek itu tak wujud. Okay. Dia punya arahan dia ialah, kalau bayangkan kalau projek yang you maksudkan dalam apa yang ditulis tadi tu tak pernah wujud bukan tak lagi wujud, memang tak pernah come into existence, tak pernah dibuatlah projek tu, apa yang akan terus berlaku? Tulis 3 jawapan. 3 jawapan. Banyak 3. Okey, kat sini nak kira ayat lengkap ataupun keyword, tak ada masalah. So, apa yang akan terus berlaku? Terus berlaku tu maksudnya dia assuming ada certain ongoing something. Lepas tu dia buat benda tu untuk change the something apa kan. So, tapi kalau projek ni tak pernah wujud, what are the 3 things? Kat sini kalau banyak, tapi kat sini nak limit 3 lah. Tulis je 3 benda yang akan terus berlaku kalau projek itu tak pernah berlaku. Maknanya kalau, tapi agak interesting sebab some of kita punya projek ni yang macam dia baru at the beginning level kan. But still, yang first tahu? Baru jangan salin. Okay. Yang second ni lah, kalau projek you, dan of course kalau you memposisikan dia, menceritakan pasal your role dalam, kita ada meja lagi ke ataupun you kena ni sini boleh. Apa? Kalau you dalam position data tu, kalau unit data tak pernah wujud contohnya. So that's your project specifically. Sebab saya tahu ada masing-masing role yang berbeza. Ada yang memang leadership project, ada yang dalam specific division dalam project tu. So if you nak jawab semua ni from the perspective of division tu, maknanya kalau division saya tak wujud, ataupun you nak cakap the whole project tak wujud, so either or lah. Ni from project. From which project? SPD. Special. Okay. First describe the project lah. So, kalau nak cakap from SPD punya perspektif, what is the specific project yang SPD kena hasilkan? And then second, if kalau projek tu tak ada, what will be ongoing? Ada yang nak kongsikan? Ada yang dah lengkap 3 jawapan dan nak dikongsikan? Kita saling nak memahami projek masing-masing ni. At least mengenali perception penggerak aktivis projek terhadap projek masing-masing lah. Maknanya agaknya Abbas kalau tak ada, dia rasa dia apa ke, dia rasa baik tak ada. No clear. Tu lah. Tak apa, kita kan tu. Okey lah, tadi kita pergi brother dulu kan, kita pergi sister dulu. Ni tak sepatutnya lama sangat kan. Macam dia just step into your conscious. Okey. Ke selama ni tak subconscious. Ada yang dah ready? Okey. So ini tadi Abbas tadi tu tak jelas ciri Islamisasi harmoni. Tiada layas dengan NGO dakwah luar. Interesting. Tiada medan jelas untuk bina budaya dakwah. Alright. Lagi. Dah.
Apa? Ada risiko untuk kita shock sendiri. Ini untuk DNA, untuk data punya division. Susah untuk nampak kepentingan projek in concrete evidence. Terpaksa buat keputusan based on assumption. Okay, so dia nak kata Hidayah selama ni memang assumption je sebenarnya. Ramai tak cakna. Sekejap, you sebagai apa? Sebagai JK ramai tak cakna pada isu masyarakat. Okay. Mahasiswa tak banyak program berorientasi volunteerism. Ni kalau JK tu tak ada ke? Kurang wadah gerakan amal. Okey. Kalau ni JKPA jauh tak saya nak kena ni. Ada tak tersusun datanya. JKPA mungkin tak lagi function. JKPA mungkin tak lagi function. Kalau tak wujud JKPA mungkin tak lagi function. Okay, interesting. Tak ada standard. Yang ni, sampai orang ni kan, ahli tak kenal, ahli tak berkembang. Ni, okey, tiada ahli baru. Okey, JMP, ada what's your take? Saya baca. Sila. Underprivileged children don't get to experience learning English and math through mentor-mentee sessions. I would not get the opportunity to participate in 6 sessions mentoring program. I would not get the opportunity to gain new experience managing program as FPM. Dua daripada 3 kesan tu is your personal punya ni lah. Kalau tak ada projek ni, kesian aku kan. Kalau saya, in terms of diri saya, maybe kalau projek tak wujud, my life will be macam usual je, or maybe akan join volunteerism dari Tuan Beza. Okay. And then untuk kanak-kanak dekat BPRT tu, probably diorang tak akan dapat bantuan in terms of academic, bantuan tambahan lah untuk guide kami belajar. Kalau another one is also for myself juga kot, tiada exposure pada real life issues berkaitan akademik dan pelajar di BPRT. Okay, for brothers, nak tengok apa kesan buruk kalau kesan okay. Dekat sini dia sebenarnya nak tap into sebab okay, kalau macam mana kalau bila dia tanya kalau projek ni tak ada apa jadi, you cakap ayat yang indah-indah kan, maksudnya baiklah tak ada projek tu kan, betul tak? Kalau tak ada projek macam mana, aman hidup, baiklah tak ada kan, kenapa nak kena ada kan. Tapi kalau tak ada ni, kata tadi underprivileged student tak dapat benefit, so dia jadi macam, sebab soalan ni nak tengok whether you, bila dia tanya benda tu je, you memang merasakan projek ni memang patut wujud based on kalau dia tak ada, dia nak tap into that lah. Tapi kalau dah cakap macam tu, kita dah macam memaksa you fikir macam tu. So soalan tu dibuat umum supaya yalah, kalau tak ada ni hidup aku aman kan. So maksudnya ya selama ni merasakan projek ni menambah bahana je lah. So dekat belakang ni ada anything? Ada yang nak baca ataupun lagi ditutup rapat pada. Gejala sosial. Gejala sosial student akan stagnan atau meningkat. Apa ni? Market harmoni tak bertambah. Circle brotherhood towards akhirat tak banyak. You ada masalah apa? Kat sini. Bukan ada masalah apa, ada para pelajar kurang pendidikan tentang nilai kepimpinan, belajar tak mempunyai medium sokongan, komite lebih memikirkan proses tanpa melihat kepada objektif. Interesting. Now, kalau dalam soalan ni, kalau saya press untuk tanya kalau ni, siapa yang paling terkesan kalau projek tu tak wujud? Can you identify? Yang paling, yang namanya mungkinlah banyak group yang terkesan, tapi yang paling terkesan kalau projek tu tak ada, can you identify one particular group or particular person yang rasa paling terkesan? Ke tak ada? Macam tak ada, semua orang happy je sebenarnya. The beneficiaries. Who? The underprivileged student. Banyak adik-adik di PPR tu. Okay. Yang lain? Non-Muslims. Non-Muslim yang macam kenapa? Okay. Right. Okay. Aktiviti yang seterusnya. Ketiga Kalau projek ni berjaya,
So dia punya arahan dia, kalau projek ni benar-benar berjaya, sungguh-sungguh berjaya, apa perubahan yang boleh nampak? Ni sebab time frame dia mungkin akan berbeza daripada projek. Mungkin boleh letaklah 3 bulan ke 6 bulan ke 1 tahun. Maknanya apa perubahan yang boleh nampak kalau projek tu betul-betul berjaya? Boleh nyatakan. Maksudnya kalau berjaya tu perubahan selepas berjaya dalam masa 1 hari, Satu, minggu macam tu. Maknanya kalau program, if this program become so successful, contoh sebab time frame setiap projek ni mungkin berbeza dia punya aim tu kan. So kalau kata macam lepas satu semester ni budak-budak ni cemerlang lah, tak ya, dah A dah, ataupun lepas tahun. So saya tak nak konkretkan sangat time tu untuk semua orang sebab mungkin tak sama across the board, tapi you should have that kind of, you boleh specify lah time frame untuk kejayaan tu muncul. Maksudnya kalau projek berjaya lepas 6 bulan, insya-Allah tak ada lagi budak fail kat sekolah ni. Contohlah. Oh 1 year. Yang tinggal satu ya. Oh banyak sangat kalau projek ni banyak semua benda. Ikutlah tak apa. Yang ni dia tak di-limit kan. Okay, kalau GMP buat dia ni kalau berjaya ni. The students have at least slight improvement in their academic skills, especially in English and math. At least slight improvement. That is successful lah. Okay. You punya Lebih kurang sama. apa yang lebih, apa yang kurang? Academic improvement, especially for the ones yang kita consider as slow lah, yang dekat extreme tu. So dia bukanlah academic improvement yang terlalu drastic tau. Itu yang kita target. Oh. At So, least dia boleh keep up dengan dia punya peers. okay. Ni Abbas punya ni. Ramai pelapis da'i, orang-orang UAE terbuka untuk join dakwah effort, dan dakwah tu nampak sebagai something yang accessible. Okay. Brothers, macam mana? Apa kalau your case? Kalau JMP sama dah memang academic improvement. Kita boleh bagi apa? Academic access dekat dia orang yang mungkin kurang berkemampuan, so that at least dia orang dapat akses pada akademik ini walaupun dia orang tak boleh. Walaupun dia orang tak boleh. Macam mana? Ada sometimes ada orang yang tak berminat tau dengan benda akademik, tapi bila ada program macam ni dengan festival yang sporty yang kita, dia orang boleh encourage those student untuk berminat, so that banyak initially yang tak boleh tu. Okay. M. Apa kalau kejayaan? InsyaAllah pelajar akan sedar kepimpinan penting dalam kehidupan. Pelajar lebih proaktif untuk menjadi pemimpin. Komiti lebih kritikal untuk menentukan keputusan yang perlu diambil. Okey. Ada lagi kat belakang ni? Apa? You tunjuk ke siapa? Apa? Kalau belah sana JKPA. Ni punya dia sorok. Okey, tak apa. Lepas tu kita pergi Anim. Sikit-sikit. Ahli tertarik untuk join program akan datang. Kalau from IPS, kalau betul-betul berjaya ejen dakwah boleh lahir daripada input yang mereka dapat, especially daripada talk yang diorang hadir, yang mana diorang akan share dekat circle-circle diorang. okay. Alright, now siapa yang rasa based on apa yang you tulis, you actually ada boleh lagi push level of success tu from apa nak kata output kepada outcome kepada impact contohnya. Faham ayat tu tak? Contoh apa Contoh. If kau nak bagi contoh, tak naklah bagi contoh kau punya contoh kan. Okey.
Cuba Azim tanya saya. Kalau berjaya MAJ ni apa jadi jawab tanya. Kalau berjaya imagine ni macam mana? Apa jadi? Apa jadi? Kalau MAJ ni berjaya, aktivis ni akan dapat belajar macam mana nak manage dengan efektif. Contoh Okay, are you satisfied with that answer? No. Okay. Cuba tanya, so what? So what? Macam pelik je. Kalau cakap so what, faham kan? Macam so what? Hanya bukan apa lagi. Dia macam dia seolahnya macam what is that important? Penting ke benda tu? Kenapa? So what? What saya? Okay. Tadi saya cakap apa tadi? So nanti bila aktivis dalam harmoni ni, bila dia buat projek, dia akan become objective oriented, impact oriented, bukan sekadar program oriented. Okay. Akan tanya lagi ke dah habis? Kenapa kena objective oriented? So sebab kalau in that case dia macam so what tu tak habis lagi tau. So what kan? Dan supaya projek-projek harmoni ni actually deliver lah supaya impact kepada masyarakat tu jadi betul lah, bukan just kita shot sendiri dan sebagainya. So mampu tak kalau apa yang kita tulis tadi tu, you tanya balik, so what benda ni? Until dia di-push sampai level, that's the impact yang memang, that's meaningful. Bukan nak kata yang tadi tak ada meaning tau, tapi dia jadi macam bila kita pergi kepada, kalau sebab ni macam nak push kita punya mind tu untuk fikir a level of impact, bukan level adalah positive benefit sikit-sikit dan sebagainya. Adakah so try to push your answer to that limit dan tengok kat mana dia boleh pergi. Sebab rasanya banyak benda tadi tu boleh je ditanya lagi kan. Macam dia nak datang lagi. So what? Kenapa nak dia orang datang lagi? Nak dia rasa apa tadi? So what? Kenapa nak dia score pun nak pelajaran dia? Kan dia ada benda yang macam why you want to aim that one? So biasanya kalau kita push tu dia akan reach kepada nak kata ultimate pun mungkin tak ultimate, tapi the impact yang that type of change is worthwhile to sacrifice our time for lah, macam kita tuan-tuan. Dalam penglibatan, my personal penglibatan lah dalam arena dakwah apa semua ni, sebab kadang-kadang kita ni orang kata apa sebab memanglah rutin harian kita tu kita buat benda teknikal yang kecil, tapi sebenarnya setiap benda tu dia part and parcel of benda yang lebih besar. Tapi bila kita lost touch of why in the first place semua benda ni, kita boleh jadi macam kita sibuk dengan benda tu, tapi dia tanpa sedar tak menyumbang benda-benda yang besar sangat pun. Contoh saya seorang yang aktif dan komit dengan Usrah sejak 20 lebih tahun dulu. Kata, kenapa kau aktif Usrah? Aku nak dibina lah supaya jadi orang yang macam ni. So what? Supaya aku boleh deliver macam ni. So what? So bila kita push, baru kita kata supaya aku punya impact kepada masyarakat this level. Siapa-siapa yang train under me, dia akan keluar about this level of impact. Whatever lah. Maknanya kita kata that's the aim. So bila kita clear, that's the impact, barulah dia akan muhasabah balik semua benda. Tapi kenapa cara kau berusrah macam ni? Kalau betul kau nak pergi situ kan? Faham tak? Dia sebab kadang-kadang bila kita initially kenapa kita conclude sebab tu aku perlu buat benda ni, dia kadang-kadang naratif tu ada, tapi bila kita sibuk benda ni dah lupa dah benda yang besar tu. Dia macam kita dah buat benda kecil dan sibuk tak tentu pasal, tapi tak ada impact dah. So that's where this kind of question tu dia kena di revive balik. Jap. So kenapa kau buat benda ni? Alright, boleh? Ada yang sampai level mana dah lah, tapi jangan merepek pula. Macam budak-budak FYP, insyaAllah saya punya projek ni Malaysia insyaAllah akan, bila pula siapa nak tengok kau punya level ni kan. But if siapa yang memang projek dia that level, contohnya kalau ada yang kata macam insyaAllah, sebab kalau yang JMP tu cakap adik-adik di PPR tu akan sampai tu is tangible dan boleh dicapai lah. Kalau cakap pasal dengan saya buat kat sini satu Malaysia punya PPR tu, dia macam unless you actually ada metodologi untuk mengembangkan benda tu lah. Now, yang keempat, dia punya tagline dia lah jawatan bukan tugas. Siapa faham ayat tu? Okey, arahan dia sebagai whatever jawatan
your personal jawatan in your current position tu lah. Apa yang hanya anda boleh pastikan berlaku supaya perubahan tadi yang you cakap dekat nombor 3 ni betul-betul berlaku. Maknanya kalau you dah push tadi kan, sampai nombor 3 tu, ayat yang terakhir tu, yalah, katakan adik-adik ni memang maknanya tak ada lagi sekolah ni isu-isu kepimpinan, contohlah. So with your personal, ini personal lah, so siapa yang projek yang sama pun tapi dia punya jawatan dia berbeza, kita nak look kepada your personal position tu. What is it that only you can do because you are in that position that akan ensure yang nombor 3 ni actually achieved? Semua faham? Ada yang tak faham? Kalau tak faham boleh tanya. Kalau yang faham, tulis. Sebagai jawatan, your personal jawatan, sebab saya tak boleh nak sebut jawatan apa, sebab you insert your jawatan lah. Sebagai you are head of the SPD. Sebagai head of SPD, sebagai apa ya position dalam Abbas? Assistant Project Manager dalam Abbas. Sebagai ketua JK dalam JKKS contoh kan. Sebagai that jawatan. What's only you can do, because sebab orang lain kenapa pula dia nak, maknanya because that's your role, only you can apa ayat dia tadi, apa yang hanya anda boleh pastikan berlaku. Okey, ayat dia macam ni, apa yang hanya anda boleh pastikan berlaku supaya perubahan tadi itu actually benar-benar terjadi. Notice ayat dia bukan apa yang hanya anda boleh buat, tapi apa yang anda boleh pastikan berlaku. Ni saya terus cakap siap-siap lah, preemptive punya ni Sebab sebenarnya saya nak tengok lah jawapan masing-masing. Tapi kalau ada yang masih tulis task, saya akan kena cakap, itu tu kan tugas. Yang saya nak bukan tugas, tapi apa yang anda pastikan berlaku. Nak membezakan antara function dengan tugas. Function dengan kerja. Function dengan kerja. Anda boleh pastikan berlaku. What do you ensure to happen? Kalau just ni simple perbezaan antara function dengan kerja tu, my function is to ensure everyone have a good time. That's the function lah. To do that, I'll tiup belo, nampak tak tahu lah kan. Tu dah jadi kerja. Tapi kalau you define your position tu dengan function, cara berfikir dia agak berbeza. Sebab kalau kerja tu tak dapat sampai function tu, you akan ubahlah kerja tu kan. Tapi kalau you kata tak, kerja saya memang tiup belon, tak kisahlah orang setuju, dia jadi lain kan. Dan kebanyakan kita stuck dengan situ. Kerja aku kan tulis minit, tapi ketua tak faham pun ke tulis. Tak apa, kerja aku tulis. Tak, kerja kau untuk pastikan ketua faham dia punya deadline. That's the different mindset tu. Okey, ada yang nak kongsikan? Siapa-siapa yang dah tulis apa yang dia sebagai position dia tu boleh pastikan to ensure. So macam ni you kena sebut dua-dua lah. Maknanya yang nak di-ensure yang kalau projek ni berjaya tadi, apa dah sampai level mana tadi tu, and then what is your role ataupun your function untuk ensure benda tu. Ada nak kongsi? Kat sini ada? Sister? As a PM for JMP project, pastikan semua komiti boleh keep up dengan kerja-kerja during preparation of the program to ensure smooth progress of the program. Okay, you punya impact, you punya ni apa ayat tadi? Ada? Yang ayat baru tadi. The students able to communicate in English and solve math problems so they can get flying color result, pursue study in university in the future and secure job to change their life because they are underprivileged. Okay. And kalau ni just a question, maknanya ayat you pasal your function tadi tu will ensure benda tu ke? Maybe not. Oh, kenapa tak pula? Maknanya what's missing? What's missing? Yeah. Maybe sebab my role dia macam tak. Sekejap, your role apa? SAPM, JMP. APM. Untuk ensure. Maknanya sebab apa? Sebab PM yang masalah. Ya, APM bukan ke maknanya kalau PM tak perasan something, you to ensure dia boleh capai benda tu kan? Okay, so
Tak, okay. You cakap kat situ dalam konteks semua yang terlibat dalam program tu tahu peranan apa semua supaya boleh play that role kan? Okay. Okay. Tak, sebab ayat tu dia jadi macam dia implied if the design, if the module, if semua tu dah memang kalau dia jalan cantik je dia memang capai whatever you mention kat situ, then dia contoh. Tapi kalau sebab saya tertanya tu is more of another bird eye view punya tu lah. Maksudnya perjalanan program, tapi kalau you tak pastikan juga modul achieve certain level, you tak ni pula yang data untuk faham kan, dia jadi macam sebab tu I think just program berjalan lancar does not necessitate yet yang kat atas tu. That's my view lah. Kalau just dengar, kalau from your perspective pula, ni memang from module punya side kan. Kalau ayat yang last sekali untuk impact ni dia cakap apa? At least ada boleh keep up dengan dia punya rakan sebaya. Okay. Dah tu you punya what your function tu? As the HIP module is to ensure everyone in the team understand the goal of the project, and untuk deliver goal of the project tu semampu yang boleh lah, because we can plan the module as perfect as can be. Tapi kalau komiti tu sendiri tak faham actual goal adalah untuk tolong diorang ni, at least yang on the extreme cases ni boleh keep up dengan diorang punya pace. Okay. So you ensure apa tadi? You ensure diorang faham modul tu? Goal of the project. Oh. Dia Okay, bukan, okay. semata-mata just mengajar tuition je. Macam tu lah. Okay, faham. Alright. I think another layer yang mungkin I would say missing from module punya perspektif. Sebab kalau I'm not sure how the whole structure is. Mungkin ada dia punya feedback loop. Sebab faham macam sebab kadang-kadang kita dah module something untuk cater certain things. Tapi bila orang operate, kadang-kadang dia observe certain things lah, tak match ke whatever. Adakah responsibility untuk feed balik ke you tu kerja orang lain atau kerja you? Kerja my team lah. So nanti agak update. Alright. Sebab kalau macam tu the part of that ayat tu kena ada juga that element tu become explicitly mentioned lah. Maksudnya any feedback dan apa-apa semua tu faham. Sebab tadi tu cakap macam bila nak run tu semua orang ni kena faham kita nak gimana. Tapi when implementation you have to ensure something juga. Faham yang tak tertulis tadi lah. Ada lagi yang lain? Kalau brothers? Abbas, dah lama tak tanya Abbas ni. Okay. What's you ensure? Function as assistant program manager, I ensure that Abbas has a clear mission, vision, KPI and operation activities and goal, and guide the group to reach that goal. Okay. So of course benda tu memerlukan syarah daripada what exactly underneath lah, kalau yang nak nampak benda tu ni kan. Alright. Ada lagi yang nak kongsi sebelum kita pergi ke next arahan? Yes. So dalam perspektif SPD JMP, kita orang in charge untuk buat magazine tau. Alright. Kita orang kena buat create a well designed magazine so that kita orang boleh tarik perhatian sponsor-sponsor untuk investkan dalam punya duit dekat kita punya projek. Alright. So that bila kita lagi banyak dana, of course kita punya mungkin in term of facility kita boleh upgrade, kita boleh adakan program dekat tempat yang lebih selesa untuk student-student tu. So bila tempat lagi selesa, mungkin komiti-komiti yang nak join pun macam dia orang pergi kat tempat ni, banyak benda kat sini, ada aircon, ada wifi apa semua, nak join lah. So quality community kat situ pun dah akan naik. On the other hand, student-student yang join ni pun macam akan lebih tertarik untuk join next punya program pula. So, okay, so that's the benefit, the impact macam tu lah. So your final outcome yang tadilah mention improvement in term of academic. Okay, so what's your function in term, what should you ensure from your function to ensure benda tu berlaku? Kena buat magazine yang betul-betul boleh tarik automatic investor tu. Okay, so you kena ensure magazine yang keluar tu
tak? Magazine yang keluar tu memang kalau masa tengok macam ush aku memang kena invest macam tu lah. Aku nak kena sumbang tu. Okay, good. So that's a good way of formulating benda tu lah. Yang lain apa-apa kan? Kalau ada apa-apa soalan, ni bukan just exercise yang lepas ni tak ada apa-apa. Sebab this is to guide serta-serta benda yang sebelum ni kita demand you kena pandai-pandai sendiri. But this is one way to tengok lah. Dan lepas ni nak tengok juga adakah berkesan teknik macam tu ataupun kena ubah lagi cara yang lain. Now, arahan yang seterusnya. Gabungkan jawapan 1, 2, 3, 4 semua tadi tu dalam satu perenggan yang basically siapa yang pernah pitch your project sebelum ni, gabungkan 4 ayat ni lah akan menjadi perenggan tu. The opening, your opening pitch tu maknanya kalau you kena pitch your project, contohnya macam tadi lah. Tapi ni agak interesting. Kalau you kena pitch, kena penting buat SPD ni, contohnya, ataupun penting buat Abbas ni, or whatever lah, kepada someone yang you nak convince sampai they buy in is important. So that pitch, the starting pitch can consist of these 4 points lah. Okay, so arahan dia sekarang ialah gabungkan semua 4 elemen tadi tu in one perenggan yang you believe that can become a good opening line of your pitch kepada whoever yang nak dengar tu lah. Okay, cuba kita bagi masa dulu untuk tengok whether you can garap balik semua-semua tadi tu to make a perenggan of 2-3 ayat mungkin, or partial perenggan, tapi dia jadi macam opening few lines of the pitch lah. Maknanya dalam ayat tu ada personal juga kat situ kan. Maknanya projek ni kalau tak ada ni dan saya sebagai ni, saya kat ensure ni macam tu lah dia punya faham. Ada yang memang tu tulis struggle ke, ataupun sebab nampak macam semua tulis menjela-jela, so saya assume tak ada masalah lah, cuma tinggal nak melengkapkan ayat kan. So ini in case kalau ada orang yang macam mana buat ayat untuk menggabungkan beberapa benda tu. So ni satu template yang boleh digunakan, walaupun ayat tu boleh diubah lah, tapi in case orang macam tak ada contoh template ke. Sekejap, colour ni nampak kan? Betul lah.
Ni sampel template kalau siapa-siapa yang susah nak buat ayat tu, contoh ayat yang boleh digunakan lah. Kalau tadi ada soalan sebelum kita tanya Harmoni Selangor dan Harmoni UAE mungkin. So ada yang tanya pasal MAG So saya punya, this is from saya punya perspektif dan saya punya position Projek MAG ni diwujudkan untuk memastikan aktivis projek Harmoni dapat diperkasakan menjadi aktivis yang impact oriented serta diperkenalkan dengan aspek kaderisasi. Tanpa intervensi ini, aktivis akan terus program oriented dan funnel kaderisasi tak akan wujud. Sebagai konsultan kepada projek, peranan saya adalah memastikan lahirnya aktivis-aktivis yang amat impact oriented dalam projek serta bertambahnya aktivis yang menyertai ataupun yang menyambut tawaran kaderisasi supaya impact yang benar-benar dihajatkan di sebalik semua projek-projek Harmoni ini benar-benar tercapai. Itu saya punya point of view lah. Right. So siapa yang kalau saya pitch benda tu kepada stakeholder yang memang nak tengok real impact tu berlaku dan juga nak tengok kaderisasi berlaku, that's the opening line yang akan fit dengan dia lah. Alright, ada yang nak kongsikan the opening page? Of course, biasa kalau page tu dia akan continue lah. Macam, so technicalnya macam ni lah cara kita buat. Dan kita perlukan your support dari segi funding apa. So that's normally the pitching yang berlaku kan. Tapi kalau you masa buka tu pun, sebab kenapa kita buat exercise di awal ni? Sebab kan nature kita biasanya projek ketua ni kita turun jumpa adik-adik. Dia start pergi benda-benda yang macam tu lah kan. So how to rewire our thinking, kita start dengan impact. Dengan betul baru kita pergi kepada how tu kemudian kan. Kita nak dapat buy in orang tu dia dengan what is the impact yang kritikal sangat. Kalau tak adalah projek ni, what will be the problem that will persist, and when dia ni berjaya, insyaAllah we will achieve this, then my responsibility in this is what, and so on. Ada yang nak kongsikan? Okay, now would you prefer kertas tu you submit to me and kalau you nak simpan tu you snapshot, ataupun you yang nak simpan kertas tu dan snapshot tu yang dia bagi? Between the two, which one you prefer? Senyap ni tanda apa ni? Tanda lapar Sekejap Ya, okay. I'll post in MAG program koordinasi punya group. Semua ada dalam tu ke? Semua ada dalam program coordination group tu. Masuk dalam group ni dan snapshot gambar you dan letak kat sini boleh? Bukan gambar you, gambar kertas you. So ambil gambar dan post masing-masing kat situ Okay, boleh buat sekarang. Tak apa, ni safe space dalam tu, jangan tak kisahlah, just untuk ni. So ni antara keyword-keyword yang lepas ni kita nak membudayakan
Okay. Walaupun saya framekan dia ni, dia berkaitan pitching, tapi more fundamentally this is actually about structure berfikir lah sebenarnya, ataupun berfikir secara strategik. So when benda tu jadi normally how you think, normally bila kita nak pitch tu dia jadi naturally comes out lah. Kita tak boleh fikir panjang pun, macam memang kita akan fikir macam cuba pitch sikit kenapa projek kau ni penting. Kita naturally akan keluar tu sebab cara kita fikir pun kita dah nampak macam semua benda-benda ni memang dah jadi behind kenapa kita buat benda pun. Bukanlah kita buat tu merepek-repek tu, lepas tu baru nak goreng kenapa penting kan. So whatever you have written, you boleh fine tune balik lah untuk ke depan. Dan by right, bila kita dengan projek kita, memang cara kita fikir tu begitu. Should be bila kita nak bentang kepada anak buah yang baru join apa semua tu pun, dia punya structure tu pun itulah dia pun kan. Okay, kita siapa yang belum boleh berbuat demikian. But in the meantime, kita ada dalam asal ke apa? So kita asalkan ada setengah jam lagi. So dan okay, kita punya jadual lepas ni. Okay, kalau ada yang baru sampai, okay, tapi siapa yang baru, sebab yang ni yang baru sampai lepas tu dah biasa kan dengan MG. Okey, kita ada setengah jam ni until asar. Asar nanti brothers akan pergi dan sisters akan solat di sini atau di atas. Brother akan solat di surau, and then kita akan balik sini, dan lepas after asar tu akan ada another short session sebelum kita pergi ke Bazar Ramadan sambil berukhuwah lah, bercerita kan. Kita akan assign apa cerita yang kena bersembang sepanjang tu kan. So sekarang ni masih nak sambung benda strategik ke, nak cerita kisah-kisah lain ke? Yang mana yang lebih rasa otak boleh terima sekarang until dalam masa hidup? Yang relaxing masih strategi. Kalau tak buat strategi sekarang, kena buat petang ni kan. Oh, yang petang nantilah yang rehat sikit. Petang tu rehat. Okey. Ke semua nak strategi sekarang. Okey. Sebab kalau gitu, ni dia jadi macam, sebab kalau ni nak kena tapi itulah, sebab kalau by team project pun sebenarnya, sebab kita ni semua tak ada team yang besar-besar kan, ni berdua je. Tapi tu pun semua macam almost semua hampir seorang-seorang je kan. Seorang atau dua orang. Maknanya kalau kita kumpul by project pun. Okay, so tak apa. Boleh from view yang tadi tu, dan bolehlah fit kepada masing-masing punya circumstances. Now, nak tengok macam ni. So kita akan pergi sedikit. Ni kalau kita panggil apa? Apa dah tadi? Oh. High level tu maksudnya jangan masa ni jangan terlalu fikir tu technical lagi. Ni more pada high level punya alignment Okey. Dalam masa ni, so siapa yang sama projek tu boleh discuss kan? Kalau tak kena brainstorm lah sikit Jawab 3 soalan Jawab 3 soalan jap. I'm thinking of benda ni nak diconteng-conteng. Tak apalah. Tulis. Okey, siapa yang perlu kertas boleh tambah maknanya tulis atas kertas. So that lepas ni sepanjang malam ni kita boleh tampal somewhere lah kot. Mungkin kat whiteboard tu ke apa. Untuk projek tu untuk projek tu. Dan bila kita cakap projek tu, including kalau projek tu punya division lah. Macam kalau SPD ni dia its own project within the project kan. Faham? So masing-masing kalau yang memerlukan kelas tambahan boleh ambil a fresh apa jangan longgok dengan benda yang tadi.
So kalau yang perlukan cukup tak? Yang ada stapler ni, buanglah stapler dia. Kalau kat belakang tu. Paskan. Okey. Ada tiga soalan Satu. Ambil kertas kosong belakang. Bukan ni bukan suruh jawab soalan tu kan. Tiga soalan. Okey. Ni alignment bukanlah nak minta solve terlalu detail, tapi bila saya fokus tu jangan listkan aktiviti tarikh-tarikh apa kan. Dia jadi macam the alignment of kita dalam 30 hari ni first 15 days kita ensure recruitment semua settle. Ni kita akan sure dah ada budget whatever lah that level that level. Lepas tu apa bottleneck yang paling critical? Apa yang menyebabkan memang stuck sekarang ni, whatever yang stuck tu lah. Isu manpower ke, isu idea ke, isu puasa ke, isu tak tahu lah kan, dia nak salahkan puasa pula kan. Dan apa bantuan yang diperlukan. So just now until azan asar ni, that's the task Alright. Silakan. Bottleneck. Soalan dia, apa yang paling bottleneck yang paling kritikal? Tak faham bottleneck ke? Bottleneck tu dia macam sumbat kan, dia apa? Bottle punya neck tu kan dia kan. So tu asal kenapa orang cakap bottleneck. Tapi bila sumbat kat mana yang menyebabkan dia duduk sumbat ni kan? Sebab nak tahu juga, adakah tak ada idea, tak ada orang, tak ada duit, ada orang tapi toxic pula dah, apa-apa sebab ni kan, ataupun silap point orang, etc. So those yang nak diketahui lah. Ataupun tak ada beri empowerment, ketua ni nak ikut cakap dia walaupun dia ni bukanlah kata fikir je. Ataupun delegation problem. So nak scrutinize. Okay, insyaAllah, bismillah. Sementara menunggu sister Surun, so nak ambil peluang bertanya lah. Setakat aktiviti petang tadi ni, apa yang kau dapat kat sini ni? Ada, is it useful in any way? Ingat ayat bodek tak payah. Tak, maksudnya does it membentuk apa-apa way of thinking ataupun tak nampak lah apa benda, ataupun realize something etc. Kalau sebelum ni nampak macam lepas habis treat lazim itu macam okey dah habis, so what's next? Oh, masih menjadi igawan Sebab mana sebelum ni kalau kat JK memang projek kata program projek, so dia macam ada something tangible saya nampak. Rupanya kalau tugas ni kita kena korek dulu masalah tu baru jumpa dan kita buat something. So daripada sini dia menyedarkan anak balik macam kalau berdasarkan apa yang nak tulis ni,
baru nampak sepatutnya nak kena buat apa yang sebetul-betul sebab banyak sangat dia crowded dengan banyak benda. Itu juga kita. Okay, ni in the meantime of course ni dah start berbincang, tapi berbincang yang kita tak move forward lagi lah, sebab ada benda yang takut dah jalan nanti kena ulang balik. So ni masih recap tentang benda ni. Now di Kerang Gombak pun anda actually satu ketika tu join lah boleh kata retreat dan muhasabah belia punya program lah, dah berancang macam tu. So I give my opinion dan dapat soalan yang agak menarik. Dia kata memang tak boleh program oriented. Dia tanya soalan macam tu. Dia tanyalah because I'm forcefully pushing the idea that it should be project, it should be impact, apa kan? Okay. Now, fast forward, sebab at that moment I go with the principle lah. Maksudnya takkan kita buat program tu just program habis kan. Kat mana dia punya long term etc. And then ni nak macam ni dah cerita hindsight lah. Hindsight tu maknanya lepas tu ada something berlaku, and then looking back macam okay, then I might have to reconsider certain things if the scenario is in a certain way. Now so rupanya macam mana nak wordkan dia, bila I push into that direction, di sana ada orang yang memang dia suka buat program dan bagilah okey buat program ni, dia memang dia lincah, dia buat program jadi. Walaupun from my perspective program ni ada continuation ke, maknanya faham. And then bila I push kata kalau nak ni kena ada ni, dia jam dan lepas tu dia terus tak jalan. Okay, and then fast forward pula recently, dia ada macam mana cakap? Dia kata gini, sebab dia compare dengan satu kawasan yang lain yang aktif. Okay, so dia kata macam terasa kat sini macam dah tak ada meaning Dia kata kenapa pula? Sebab kalau sebelum ni ada je program nak join, sekarang ni terus tak ada. Contoh dan ada je anak-anak yang kita kata oh jomlah kita jalan naik bukit, masa tu kita buat taman tugu lah apa kan. Okay, lepas tu I noticed that ada orang yang kebersamaan dia dengan a certain group is due to ada consistent meet up in dalam nature, ada macam-macam program yang diminati. Okay, dan bila benda tu tak ada, dia rasa macam belonging dia kepada the whole group tu pun jadi kurang. Okay, so from that I notice, I understand that okay, fundamentally I'm still against buat program tak ada ujung pangkal lah. But I notice that possible untuk ada objektif yang macam ni. Objektif kita ialah kenapa nak buat program ni? Objektif kita kena ada program yang kena ada supaya ada orang-orang ni yang attach. Kalau tak dia tak tahu nak attach kat mana. Faham kan? Dia macam the belonging sebab apa? Tak ada pun jalan-jalan. Maknanya walaupun program tu on its own kita kata program ni tak apa. Rupanya macam the purpose is so that untuk orang-orang macam ni dia ada tempat. Faham? So I realize something from that perspective lah, dalam konteks ada benda yang impact dia tak besar, tapi impact dia untuk menjaga certain groups yang kadang-kadang of course yang kat situ dia jadi macam whether is it a priority or not dan sebagainya. Tapi bagi orang yang ada contribution direct in a certain way, dia hilang tu jadi satu loss lah. Banding kita bukan cakap jaga orang yang kalau dia tak ada pun apa makna kan, dengan orang yang actually dia suka membantu tapi dia tak boleh pergi a higher level, tapi untuk dia membantu dia still nak rasa ada meaning kat sini, dan dia perlu ada benda yang dia join yang bersifat low commitment, low bla bla kan, macam tu kan. Dia sama macam ni kalau siapa-siapa yang join Nusrah, ada certain because I'm very objective oriented, so I scrutinize a lot, macam ada makna ke aku bawa budak ni kan.
Macam kalau dia tak boleh gimana, buat apa, ke bawa dia kan. Contoh begitulah. But ada satu kategori yang after some time I realise that aku nak berkorban jugalah bawa. Walaupun aku tak tahu dia, aku tak optimistic lah dia boleh bagaimana. Boleh bagaimana tu maksudnya boleh jadi somebody yang contribute dan sebagainya. Tapi sebab dia ni anak somebody, anak a group of people, anak ikhwah in other words, yang insya-Allah based on track record akan dikahwin dengan akhwat. Dan based on sebelum-sebelum ni disebabkan kita tak jaga dia, isteri dia jadi mangsa. Faham? Macam isteri dia tak aktif, dia pun tak rasa belonging. So tapi parent mana tahu kan, parent anak masya-Allah Muslim kan. So dikahwinkan dan wife nak aktif tak boleh sebab suami dia dah terasa out of the group kan. So ada orang macam kenapa bawa dia ni kan? Tak apa, insya-Allah kita nak selamatkan isteri dia nanti. Bakal in that sense kan. So dia ada perspektif yang interesting, itulah nak kata macam I still look at from objective oriented. Tapi ada objektif yang sebelum ni I never realise, oh nak kena jaga juga benda tu penat juga nak jaga benda ni kan. Tapi tak apalah untuk kemaslahatan kan. Tapi itulah dia ada different tier of ni lah. But if have to prioritize sebab masa apa semua-semua tu, so my option right now is macam dia mostly macam sacrifice yourself lah, macam jagalah juga semua benda ni walaupun you tak ada life lah in that sense, ataupun you tak ada masa untuk apa-apa kan. Anyway, okay, untuk petang ni sebab I tengah charge ni, you notice ni pukul apa? Takut terlajak nanti kan dah tiba-tiba azan kita tak ada makanan kan. Okay, sisters ada apa-apa nak komen kat sini? Menyesal datang ke, ataupun learn something new ke, ataupun stressful lah, rasa makin lapar buat benda macam ni. Okey ke ni? Ke semua anggap jaga hati kan, tak apalah. Tapi tu petani bagus lah, maksudnya isteri yang bagus lah tu, stres pun jaga hati lagi. Right, for the remaining of this 30 minutes or less, should be less lah, kita bolehnya nak bagi masa untuk setengah jam kita berukhuwah sambil mengambil angin dengan bau-bau masakan yang sedang dimasak tu. Okey, mungkin sedikit ke depan untuk apa yang akan berlaku lepas ni. So, logistik rasanya semua dah tahu. Secara logistiknya insya-Allah brother sepatutnya dah nampak lah kat mana bazar Ramadan tadi kan. Tapi sister pun I think aware kat mana kan. Nanti okay, lepas ni nanti sebelum keluar bazar, oh tapi dah ada yang keluar tadi, dia dah pergi. Rasanya sebab kita, I'm not sure whether muka petang ni, muka malam ni, muka esok tu sama tak sama, berkurang bertambah ke. So kita ada sesi fotografi dulu boleh sebelum kita bersorai, muka-muka lapar sebelum iftar. As a bukan. Sabar. Dah nak cakap sebelum takut terlupa. Supaya sebelum semua dah berkeluar semua, okey, jap photoshoot lah. Okey. Kemudian nanti bila dah beli, from keluar pergi beli bazar, cuma kat situ lah agak interesting kalau kita semua keluar. Nak set siapa yang akan habis dulu supaya nak buka kunci tu. Itu nak kena set lah. Adakah kalau saya yang pegang, tak tahu lah macam mana kan. Ataupun kalau saya pegang, kalau saya sini ada orang yang saya kena pesan lah, tolong belikan ke kan. Tu possible kita ni. Tetapi nanti iftar separately, different floor. Maghrib separately. Untuk Isyak dan Tarawih, sisters nak ke surau ke nak stay kat sini je? Tak bincang lagi. So, okay, nanti masa berjalan, masa iftar bincang. So that kita nak tahulah sebab dia punya implikasi adalah macam mana kita nak set kunci tak kunci, siapa pegang kunci dan sebagainya. Right. Okay, kita dah bincang tadi. Nanti kita akan beli bazar separately iftar. Ini sister kena bincang. Brothers insya-Allah di surau. Lepas tu after that, okay, untuk iftar dia jadi masing-masing pilih apa-apa yang nak ada di sana lah kan. Cumanya kita ada morih atau siapa lah yang itu pun adakah sister boleh decide adakah
nak tutup ni jadi side by side sebab makanannya kan dekat sini, or you nak ambil bawa ke atas untuk sesi bersembang bercerita sambil more so kita boleh decide lah which one is more of convenient dan keselesaan right. Tu dah tidur tak. Now petang ni nak bawa cerita sedikit. Kenapa ni? Tak ada apa. Okay, nanti sahur pun makanan akan sampai di sini up to sister lah, tapi dia akan ambil makan macam biasalah, turun ambil makanan. Lupa nak tanya, dia akan hantar makanan tapi roughly mungkin pukul 5 kot, insyaAllah. Now esok kita akan ada discussion yang ke arah ni lah. So nanti yang kertas-kertas ni tadi nanti sebab saya tak ambil lagi selotip, so letak setempat so that nanti bila dapat selotip saya akan tambah-tambah lah supaya esok part of the activity. Now apa dah ni? Okay, dalam kehidupan ni okay, ni kita akan cerita, saya akan buat kisah kehidupan real. Semua ni real juga, tapi ni kehidupan di luar aktivism ni lah kehidupan ni. Nampak ke? Sorry lah, korang nak kena tengok ni. Dia adalah gambaran lah. Kehidupan ni akan ada benda-benda yang tak dijangka yang berlaku. But bila benda tu berlaku, kalau kita ready untuk benda tu, dia akan berbeza dengan kita tak ready lah. Sebenarnya saya tak, benda yang lepas ni nak ditunjukkan, dan semua jangan ada siapa-siapa yang rekod dan rakam dan ambil gambar apa-apa lah lepas-lepas ni kan. Kenapa? Okay, saya tak terfikir nak cerita benda ni, tapi sebab dia okay, siapa boleh nampak tarikh kat sini? 27 bulan 2 dengan 1 bulan 3. Maknanya very recent lah, seminggu yang lepas satu tu maybe 1 tahun. So kenanya, agak menariknya, terkena saya dua-dua saya punya kereta lah. Satu Avanza yang siapa yang ada naik tadi, siapa yang maybe pun ada yang mungkin pernah naik juga. Dalam in the span of beberapa hari tu, dua-dua terpaksa pergi bengkel. Sekejap, kalau saya nak tanya macam ni agak-agak bil yang jumlah berapa yang kau rasa macam tersedak agak lah? Tak, maknanya jumlah dalam amount berapa yang kau rasa macam kalau reach jumlah tu macam dah agak mengganggu lah? Kau ni realistik apa? Bukan servis. Dia ada benda yang rosak yang tak rasa meja. Sebab kalau meja tu apa? Meja dah ada level lain lah. Ni tak tahu nak kata, rasa tak meja. Sebab meja rasa lebih now, sebab benda ni dia jadi macam, faham? Kita ada expenses yang bersifat kita nak makan apa semua ni, ada anak sekolah semua, tiba-tiba ada benda yang kita tak plan, dia masuk, dan kemudian dua-dua kereta pula macam tu. Efek dia agak menarik lah kepada kehidupan kan. First time saya kena bayar dalam masa tempoh beberapa hari, campurlah jumlah tu kan. Rasa boleh hidup tak? So sebenarnya saya nak kunci minta derma je, tak ada. Tak boleh pergi makan kau tak derma Tak ada. Now, siapa yang rasa kalau tiba-tiba tak disangka, dia nak raya pula kan, kalau kena jumlah macam tu korang jadi macam mana? Now, masa saya nak bayar tu, atau tengok ada kat belakang dia macam iklan apa? Kalau tak ni bayarlah ansuran. Pernah tengok iklan kan? Boleh bayar, maknanya instead of bayar terus, boleh bayar dalam installment 12 bulan macam tu. Kalau korang kau ambil tak? Ada tambahan. Okey, biasanya ada sikit-sikit yang biasa macam tu, dia ada
dia sama macam dulu sekarang ada lagi ke Cox Mammoth? Cox Mammoth yang perabot tu. Aku tak pernah dengar. Oh, dah tak hidup dah. Dulu selalu ada iklan dia. Kalau pergi kedai dia beli perabot, dia ada dua harga. Harga bayar full, hanya bayar ansuran. Dan memang bayar ansuran tu total dia lebih, tapi dia jadi macam kita bayar sikit-sikit tu tak terasa in that sense kan. Siapa yang pernah bayar ansuran kat sini? Untuk apa-apa lah? Kau dah bayar. Now, kalau saya cakap pasal macam ni now, secara umum, kalau bukan habit, faham? Macam tiba-tiba emergency, tiba-tiba ada jumlah tu yang memang kita nak korek mana tak boleh. So that becomes an option yang kita kata macam, oh, at least adalah cara nak bayar berdikit-dikit. Right? Dia punya efek dia lah macam ni. Kalau, macam mana? Okey sah. Tiba-tiba kita kena bayar jumlah ni. Katalah ni jumlah yang perlu dibayar. Tapi kita ada option yang, okey, dia jadi kita pecah kepada, katalah berapa banyak kan. Katalah jumlah dia sama, tak ada top up pun. Okey, katalah jumlah dia sama. So, untunglah macam ni tak? Macam ni, betul? Ke tak? Tak payah banyak, bukan total sama juga. Tapi macam tak ni. Now, bagi orang yang, macam saya cakap tadi, bila tiba-tiba emergency tu faham ke? Emergency tu tiba-tiba, macam tu juga, macam tiba-tiba parent ada emergency dan kita kena balik dan kena beli tiket flight yang mahal tiba-tiba, whatever, yang macam tu. Tu satu hal tau. Tapi bagi orang yang benda ni jadi habit. So contohnya tengok Shopee ada yang, oh, bayar full ke bayar ansuran kan? Boleh terima tak kalau saya kata siapa yang benda dia habit dan semua benda pun dia buat macam ni, sebenarnya apa yang dia buat ialah dia minta diri dia in the future bayarkan untuk diri dia sekarang. Sebab kalau macam dah tu benda lain pula, oh, tokok lagi. Dia jadi macam at a certain point, kalau benda ni tak ada jaga, masa dia dah sampai kat situ, diri dia kat situ, semua duit ni untuk bayar diri dia yang lepas je. So siapa yang habit dia jadi macam ni, dia masalah. Sebab tu ramai orang yang terbiasa dengan semua benda-benda macam ni. Oh alah, bayar sikit je. Yelah, sebab kau yang kat future tu yang akan menanggung benda tu kan. Dan kalau kita semua benda pun macam tu, kita tak sedar tau, kita akan letakkan, kita akan top up untuk diri kita in the future. So saya mak concern lah benda ni. Now, tu satu cerita. Keduanya ialah sebab kalau kita kata simpanan ada, lepas tu hilang terus lah. Dekat sini simpanan tu masih ada, kan. Cumanya kalau orang yang ada masalah habit ni, simpanan tu akan bila simpanan tu kosong pun, ni nak cedok mana pula kan. Sebab kalau kat sini ni, oh, simpanan dah tak ada. So pada lah kita hidup macam ni kan. Sebab tu kat masjid lah kita kan. Contohnya kat sana. Alright, tu satu cerita. Kedua, boleh bayang tak kalau benda ni berlaku masa you dah bersara? So kalau sekarang ni macam kita kata macam, oh, saya nak pecah-pecah macam ni. Sebab nanti insyaAllah gaji bulan depan lah kot, kita gaji ke depan lah yang nak. Sebab sekarang ni macam duit memang tak boleh nak korek mana kan. Tapi kalau dah bersara, maknanya kita akan korek dari mana? Kita korek dan tu, dan kita akan menghabiskan duit tu pula kan. Kalau KWSP habis, lagilah baik meninggal terus lah lepas tu kan. Anak-anak, kau tak tu anak dia baru dah jenam pula tu, lagi menarik kan. So jangan kahwin lambat. Yelah, kalau kahwin lambat nanti dah bersara, anak tak kerja lagi, nak minta duit macam mana kan. So kena aim masa bersara. Siapa dah lalu kursus ni? Saya punya formula kan. Ni sebab Sadiq tadi nak minta duit dari anak kan. So by the time kau nak bersara umur berapa? Ni belum cakap nak bersara awal kan. Kalau bersara umur 60 Kalau bersara umur 60, make sure anak tu dah ada gaji dan agak stabil. Umur berapa? 25 baru start kerja kan. Katalah 30, stabil sikit lah kan. So kalau kita nak anak kita umur ni, masa kita umur ni, minim masa dia lahir, masa dia umur dia kosong, kita umur 30 lah. So tu latest kau kahwin lah. Oh, tak cukup lah. Sulung je kan. Yang anak kedua. So anak kedua, pandai-pandai lah kira. So ini rumus kira tahun berapa nak kahwin kan. Okay.
Kalau nak rasa sakit macam ni. Masa dah bersara, anak masih ditanggung. Lagi best. Anak punya jururan universiti, anak punya sekolah, pandai-pandailah kau nak hidup masa kan. Tu cubalah kahwin lambat dan menanggung derita ketika itu. Now, benda-benda ni kita jarang fikir sekarang, tapi kenapa saya fikir masa tu sebab saya masa sebelum saya kahwin, masa umur 20-an ni lah, saya selalu tanya pakcik-pakcik, ada tak menyesal kan? Dan antara penyesalan besar dia lah tak fikir benda-benda ni masa dulu kata relax lah kahwin lambat pun okey kan. Sebab kita fikir kita sekarang, kita tak fikir kita ketika tu. Anyway, so pukul apa? 3.41. Okey. Okey. Ingat 3.50 lah. Okey. Now, kedua, siapa kat sini ada vision ataupun objektif pasal ketika ni, ketika bersara lah kata-kata kan. Selain daripada isu kahwin lah. Kahwin dah settle tadi. So kahwin lah umur 25 kan. Saya kahwin umur 25. Kan. Siapa yang dah pernah dengar berkali-kali saya cerita pasal saya kahwin dulu? Yang termalas nak dengar lah. Nak dengar lagi. Dah dengar kan? Ada yang tak pernah ke? Ada yang tak pernah? Oh, memang first time. Okey, tapi ni dah cerita kahwin nanti. Tak, sebab saya pendekkan cerita sebab biasanya kalau sebab ni saya dah cakap kan. Sebelum tu biasa saya akan cakap saya ni kahwin lambat. Dan by the time saya kahwin tu beberapa tahun sebelum saya kahwin, mak saya memang dah serius risau lah. Anak aku ni kenapa tak nak kahwin kan? Dan akhirnya saya kahwin juga pada umur 25 tahun. Siapa boleh terima cerita tu? Sebab masa saya 21 tahun dah kena lah dengan ayah kau dulu. Masa ni dah kan. Lepas tu yang pak saudara saya dah, yang pak su saya, yang bongsu, ada adik-adik ayah yang bongsu. Sebab dia kahwin 19. So dia kata, kau dah 21 kan? Pak su dah dukung anak kedua. Kau ni astagfirullah. So masa saya 21 sebab ayah saya kahwin 21. Ayah saya 21, mak saya 19 masa tu. Kat UK kan. Maknanya dia habis SPM. Macam tu lah. Dia pergi ke sana kahwin. So sebab tu masa 22 dah stres kan. Ya Allah, anak aku ni kenapa? 23. Akhirnya 25 kahwin juga kan. So sebab tu saya kata saya kahwin lambat. Sebab dalam family tu terasa macam terseksa lah 4 tahun tu sebelum kahwin kan. Balik je. Walang. Ni gambar kawan-kawan anak mak. Kau tengok je. Kita terus lari naik bilik kan. So that was my life lah before saya kahwin kan. Macam mana saya boleh kahwin dengan tu khusus lain lah. Now, apa nak cakap tapi kalau siapa yang tak pernah dengar, saya first time jumpa wife saya masa saya 4 tahun. Dia masa baby, saya 4 tahun kan. Di Oklahoma. Tapi bukanlah ditundangkan ketika tu. Dia kebetulan dah 20 tahun lepas tu terjumpa balik kan. Kau dulu kan, tak ada. Masa dah kahwin baru, kita pernah jumpa dulu kan, tengok gambar baby kan. Now, financially speaking, do you have any vision there? Tadi ada yang cakap pasal EPF ataupun KWSP. Right. Siapa kat sini yang sebelum ni pernah bercita-cita untuk pencen? Bukan bersara, pencen tu duit pencen. Maknanya nak pekerjaan yang ada duit pencen. Pencen itu kan, maknanya bila dah bersara pun ada duit masuk setiap bulan dengan certain amount lah. Tu pencen namanya kan. Pension kan. Dia bukan, sebab kalau bersara dapat pencen kan, kalau UIA dia tak ada pencen. IPTE dia ada pencen tau. Ayah saya lecturer UM, so dia ada pencen. IPTS dia tak ada pencen. UIA ni agak interesting. Macam ni IPTA dia gaji biasa, dia ada pencen, so secure lah. IPTS gaji dia up sikit tapi tak ada pencen, so up tu pandai-pandai kau menabung untuk hari kemudian. UIA dia ambil dua-dua, gaji kecil tak ada pencen, gaji kerajaan pencen tak ada kan. So tu bertuahnya UIA kan. Sebab dia agak interesting, dia bukan macam IPTA, dia berdaftar sebagai company.
Kan registration dia. Tapi dia skim gaji kerjaan. So alhamdulillah. ni alhamdulillah bukan. At least ada kerja kan. Soalan tadi ada tak yang sebab dulu ada orang yang memang mindset dia gitu. Kita nak kerja yang pencen. Sebab dia secure, dia jadi macam setiap bulan akan masuk je duit. Itulah yang macam dia nak hapuskan pencen tu kan. Ada yang marah ke macam kau tak fikir lagi? Siapa yang dah memang selama ni nak kerja untuk pencen tu, mungkin dia akan terasa lah. Okay. Siapa korang ni tak fikir pencen, apa pencen tak apa kan. Kerja pun tak tentu ada lagi kan. So astagfirullahaladzim. So tapi kita ada KWSP ya. So kebanyakan rasanya wajib kat sini. Maknanya yang swasta semua dia kena carum ke sini. Possible tak untuk KWSP ni mirror benda ni? Maksudnya, okey. KWSP ni dia terkumpul dan dia ialah macam dia dilaburkan dan dia akan ada dividen. Kalau you jumlah terkumpul macam ni dan setiap tahun tu ada dividen, you makan dividen ni, maknanya duit ni takkan berkurang lah kan? Lepas tu tahun depan dapat dividen, makan dividen. Faham ke kalau macam tu? Sebab kalau ni dapat dividen tapi kau makan takat ni, lepas tu duit dah lagi kecil, dividen lagi kecil, kau makan lagi, satu ketika tak ada lah. Sebab tu ada orang macam yang dia tunjuk perangkaan ramai orang yang at risk of this. Sebab jumlah dia memang tak boleh jadi macam ni. Jumlah dia kecil, so jumlah dividen dia tu kalau tak boleh nak makan dividen saja. Nak makan apa kan? Okey, kalau kau rasa jumlah dia kalau nak hidup macam ni, sebab kalau macam ni macam jumlah ni akan continue je. Dia jangan kacau duit tu. Kita makan duitnya je dan insya-Allah ni jadi macam soalannya macam pencen lah. Kan dia jadi macam duit tu masuk je. Berapakah jumlah setahun untuk ni kau rasa? Untuk kau rasa boleh hidup assuming best case scenario, rumah dah habis bayar, anak-anak semua dah kerja, pandai-pandai kau nak hidup. Yang kita ada apa ya? Kita suami isteri makan minum. Tak tahulah kalau beli kucing. So dia kerja sendiri lah. Mungkin minyak berjalan, mungkin elektrik, mungkin wifi, mungkin apa kan. So gabung-gabung tu kau rasa berapa? Ni kalau tak hidup mewah dan rumah pun dah habis bayar. 12,000 setahun. Maknanya 1,000 sebulan. Ni hidup kat Lembah Kelang ke kat luar? Okay, menarik. So saya memang pernah ada member, memang ada member yang hidup kat Perlis semua kan. Dia memang boleh hidup lah dengan certain jumlah yang kita kat sini macam, itu bayar tun je kot. Macam memang saya semenjak membesar memang nak duduk di Lembah Kelang sebab rasa macam kat sini live. Tengok kat Perlis kat ni macam sedihnya hidup tu kan. Lepas tu bila dah lepas kerja 5, 6 tahun, 7, 8 tahun kan, jumpa balik member yang sama-sama grad. Kita jadi lecturer, dia jadi lecturer, so gaji sama. Dia jadi lecturer kat Perlis, kita jadi lecturer Lembah Kelang. Lepas 10 tahun jumpa balik, asal kau beli kereta baru rumah besar ni? Itulah duit tak tahu nak buat apa. Kita kat sini duit dah habis kat tol kan. So kat minyak kan dan sebagainya. So that's interesting lah. So jumlah tu okey kalau you live dekat certain tempat lah. Tapi kalau Lembah Kelang rasanya memang 1,000 walaupun untuk hidup berdua. Ada cara tapi biasanya kita lifestyle tu jarang orang lifestyle kat situ lah. Kalau yang lain, rasa jumlah yang rasa kau rasa macam okey lah. Yang ni dah 12 kan? Maksudnya 12 bulan. Kau rasa sebulan yang rasa kau bayang sekarang, aku nak hidup dengan jumlah berapa sebulan ni? 3 jadi 36 lah. Kalau 3,000 tu rasa okey kan? Okey, ni provided rumah dah habis bayar. Ni satu cerita lagi. Rumah kau dah habis bayar kat sini tak? Sebab ramai orang tak habis bayar lagi. Tu sebab rumah saja 2,000 sebulan kan. Kadang kalau tengok kalau Lembah Kelang pun sama kan. Macam saya punya rumah kat sini ni memang 2,000 sebulan lah. Dia punya ni. So kalau ni tak cukup nak bayar rumah pun. Contohnya kan. Kena cari cara untuk ni. Now. So saya nak tunjuk aduh. Macam again, ni tidak boleh diceritakan di mana-mana.
Sebab nak cakap macam ni siapa boleh agak berapa jumlah yang terkumpul untuk dapat either 12, 36 tu? Okey. Okey. Jangan tak apa, dia tak nampak tu jumlah tu kan. Tapi dekat sini nak tengok ke? Tak payah tengok kan, kau tak nak tahu kan berapa kan. Dekat sini dia baru announce tau. Untuk 2025 punya dividen 6%. 6% tu tinggi ke banyak? Besar? Tinggi ke besar? Tinggi kan? So siapa yang kat sini biasanya anggap banyak macam ni? Sebab dia ada okey tak apalah. Ni kalau tabung haji berapa tabung haji? Sebab biasanya orang compare tabung haji, KWSP, ASB kan, tu yang biasa. Kalau simpan kat bank biasa tu lagi kecil lah. Now 6% ni kalau saya punya dividen tahun lepas, alamak nampak pula lah. Jangan tengok atas tu, jangan tengok. Tengok ni dia dividen. So kalau saya punya dividen tahun lepas dan kalau kita assume macam tu je, untuk hidup kalau yang ni dah lepas lah. Ni kalau rumah habis bayar semua kan. Yang ni tak sampai lagi lah. Kalau saya lah. Maksudnya jumlah saya tu 25 tu. Maksudnya kalau saya nak hidup 3K sebulan, jumlah yang tersimpan berapa tu? Berapa yang kat atas tu? Tak cukup lagi lah untuk memberi ni. So kat sini ni another aspect dalam konteks kalau siapa-siapa yang rasa aku nak lifestyle macam ni. So okay, kalau kita 25K 25K. Aku nak ni maksudnya you kena kumpul banyak tu. Yang atas tu lah. Jumlah tabungan yang boleh mengeluarkan dividen banyak tu. Tu congak dia lah. So dekat sini okay, nak relate dengan ni real life tapi nak relate juga dengan semua benda kita buat, especially untuk akhirat kita. Nombor satu ialah isu vision. Kalau kita tak bayang pun sebenarnya ke depan tu aku nak apa aku nak level macam mana, aku nak hidup macam mana, aku nak apa macam mana. Kita takkan plan dan kita tak tahu pun nak plan apa. Nak plan apa, angka apa yang perlu dan sebagainya. Faham? So siapa yang dah imagine kan, aku nak syurga yang mahligai yang macam tu lah. Tapi dia tak adalah nak macam tu kan. Tapi maksudnya kalau kita memang mengidamkan ganjaran syurga, biasanya kita akan menghasilkan satu certain vision yang tertentu. Itu yang pertama. Kedua, KWSP ni okay, agak-agak saya berdisiplin ke untuk kumpul jumlah banyak tu? Tak. Tapi macam mana boleh terkumpul? Sebab KWSP ni dia tak tanya saya pun, dia terus potong gaji, betul tak? Maksudnya gaji yang saya dapat sebelum sempat nak masuk akaun dia dah ambil sikit, masuk KWSP. So baru kan. So dia jadi, ini kita cerita pasal sistem bagi kebanyakan manusia, dia perlu ada sistem untuk membantu dia. Sebab kalau just depend on willpower, biasa orang cakap, kita akan fail. Kalau just depend on semangat, nanti akan ada turun naik. Okay, KWSP ni pun, siapa yang pernah dengar sebelum ni orang gaduh yang dia nak keluarkan, kan ada pengeluaran tu kan. Dan orang kata macam, apalah dia ni tak bagi kita keluarkan. Okay. Apa yang kita sebenarnya hakikatnya bila kita keluarkan, maksudnya ialah macam contohnya ni jumlah ni lah, jumlah yang saya tak nak baca sebab dia recorded kan. Jumlah tu menyebabkan dividen banyak tu. Tapi sebelum ni saya dah keluarkan, sebelum saya keluarkan, maknanya dividen dia dah jadi kurang. Maksudnya kita actually are taking from kita punya future self. Sebab tu ramai orang tak tahulah, tak fikir ke ataupun redha ke, tak tahulah kan. Dah lah jumlah dia memang tak macam tu pun. Lepas itu pun nak keluarkan lagi. So sebab saya memang tak pernah keluar kecuali untuk rumah. Untuk rumah down payment tu memang terpaksa keluar lah. Memang tak cukup nak simpanan kan. Tapi kat situ kalau siapa nak tahu, tu ada pengeluaran kan. Yang tu dia masuk ke unit, tu satu cerita lah. Kita tolak ke unit trust. Itu sesi malam nanti lah siapa yang berminat. Tu dah agak teknikal lah kan. Untung ke masuk unit trust. Kalau nak kita akan tunjuk lah yang mana untung, mana rugi, kat mana untung, berapa banyak untung. Tu siapa yang suka cerita duit lah kan. Tapi kalau for now ni dia more kepada nak kata you have to have a vision apa yang you nak in the future. Tak kisahlah in term of family, in term of anak, in term of kewangan, in term of pahala, in term of sebelum meninggal aku nak apa dan sebagainya. And then dalam banyak benda
Kita memerlukan sistem untuk membantu kita. Dan from this perspective, siapa yang pernah tengok gambar yang saya biasa lukis, mahasiswa, untuk aktivis, untuk ahli tarbiyah, kadir apa semua kan. So biasanya saya amat mempromot siapa-siapa sebelum grad masuk ke sini lah, sebab then you become part of a system yang akan membantu you. Walaupun you tengah down, ada sistem yang menjaga you supaya dia tak down below. Faham kan? Kita akan turun naik. Nampak analogi ni? Kita akan turun naik. Tapi biarlah turun naik tu di level itu. Bukan macam orang lain yang turun terus karam kan. So biasanya benda ni akan dijaga bila benda tu disistemkan kan. So that's number 2. Number 3. Dalam penceritaan tadi ni dia ada isu investment Now, KWSP ni adalah investment yang dipaksakan lah kot. Dia macam saving, tapi saving yang investment. Faham ke? Dia saving yang ada. So, kalau jumlah tu simpan dalam, okay, siapa yang tahu dividen simpan dalam bank Islam ke, bank muamalat ke berapa? Pernah tengok tak dividen tahunan tu? 2%. Dia amat kecil lah sebab account tu aktif. Kan, duit ni tak ada kacauan. Kalau simpan fixed deposit, tinggi sikit, etc. So, point dia ialah kita kena aware options yang menyebabkan pulangan return dia tu lebih tinggi. Dan sama juga, dalam kita beraktivism, dalam kita hidup dalam aspek-aspek ni, ada jenis aktivism yang merupakan investment yang berbaloi, ada yang alhamdulillah dapatlah pengalaman sikit dan sebagainya. So di sini of course kita akan sambung perbincangan ni esok lah sebenarnya. That's why to me one of the biggest investment possible ialah invest in people lah. Kalau business pun akan cakap macam tu, tapi kalau untuk akhirat I think even more so. Sebab kalau kita invest kepada dia dan dia akan jadi piramid yang akan multiply kita punya pulangan dividen dan saham. So ini 3 benda yang untuk dunia pun you kena faham benda ni. Contoh apa siapa kat sini, sebab korang ada yang dah bayar bil apa? Bil telefon. Ada yang mensistemkan benda tak? Maknanya dia automatic. Yelah, daripada akaun tu dia automatic je. Dia macam dia tak macam alamak dah tak ada baki untuk bayar bil telefon. Faham? Dia macam kita benda tu dah tolak ke tepi dah. So dulu salah seorang anak usrah saya lah sebenarnya. Tapi dia memang agak pakar ekonomi. Sekarang CEO Arba Travel tu. Dia memang cakap macam memang dari segi kewangan kita kena mensistemkan duit tu bila masuk je gaji 2 benda keluar dulu. Zakat, infak. Lepas tu baru fikir benda lain kan. So benda tu kena disistemkan sebab kalau kita macam dah belanja, macam nak bayar zakat ni contohnya kan. So that's a problem kalau kita tak mensistemkan gitu. Dan juga ketiganya adalah investment lah. Yang ni memerlukan ilmu untuk tahu kat mana investment yang berbaloi dan sebagainya. So kat sini saya just beri prinsipal untuk just buah fikiran, untuk aware from saya punya cerita tadi tu. Siapa kat sini ada macam mana? Siapa kat sini ada akaun yang tak dikacau? Dah pukul apa? Dah pukul 6 Okey, kita kena ni lah. Siapa, ni soalan siapa kat sini ada akaun yang bukan akaun yang dia mudah untuk ni? Macam contohnya bila tak tahulah scholarship ke apa-apa lah, tak tahu korang punya kewangan ni mungkin berbeza. Dia letak kat situ untuk tabung haji tu untuk pergi haji ke untuk benda lain? Untuk ni, untuk satu apa yang tak tahulah, mungkin untuk umur ni biasa orang rasa benda ni serius tak? Emergency fund. Yang maksudnya tiba-tiba jadi macam tu dah ada duit yang tak terkacau kat situ kan. Biasanya orang akan kata berapa kali, kata 2 kali ke 3 kali ke 5 kali income ataupun expenses bulanan kan, supaya jadi tiba-tiba hilang kerja ada duit yang boleh survivekan kita 2, 3 bulan, 5 bulan contohnya kan. So tu satu konsep. Lagi satu ialah siapa kat sini yang ada tabung khas untuk ni? Ada? Siapa?
InsyaAllah by the time aku grad, kalau nak kahwin bila-bila pun dah cukup lah kan. Tak payah risau kan, duit. Cakap kat mak mentua kan, dah ada ni saya tak kacau dek ni. Separate account khas untuk walimah kan. So tu contoh kalau macam ayah saya dulu, dia kata macam anak lahir je, ni dia punya very discipline. Anak lahir dia kata, terus buat 2 account. Yang macam dari gaji tu, dia terus tolak. Walaupun masa tu gaji dia sikit, dia tolak je RM50 untuk setiap anak untuk ni. Dia kata satu untuk kalau anak kita membesar dan dia tak dapat scholarship, at least dia boleh belajar. Satu kalau dia nak kahwin, dia boleh kahwin. Saya amat bertuah lah jadi anak parent saya macam tu kan. So jadikanlah anak-anak kamu bertuah. InsyaAllah sahamnya besar. Sebab dia kita save for 20 years. Walaupun jumlah dia, kalau kita masuk RM50 sebulan, 20 tahun jadi berapa? 50, 500. At least. Tapi dia tak terasa lah sebab dia accumulate. Itu belum masuk dividen ke apa kan. So that's how benda tu accumulate so, satu lagi ialah, biasa kau mendengar tak? Ni dah tulis je dekat sini. So sebab tu dia kata macam the biggest asset you have is not time. So siapa yang start ni dia akan compound. Maksudnya contoh tadi, jumlah tadi tu. Sebab saya tak kacau tau. Sebab ni kalau kita kata kita makan duit dia concern kan. Tapi kalau sekarang ni sebab saya tak makan, so tahun depan dia dah dia tambah itu. Lepas tu dia, maknanya dia duit dividen sekarang dah menjadi beranak untuk dividen lain. Macam itulah dia compounding kan. Wallahualam. Okey. Itu adalah ni, dan sebab nanti bila kita bincang malam ni mungkin akan story night saya akan beritahu ni. Esok bila kita nak bincang kenapa kita nak aim certain project apa semua tu, dia sebenarnya combination of this lah. Sebab tu kenapa saya push kenapa media kena macam ni apa semua tu. Sebab dia ada aspek-aspek ni Right. Kita kejap lagi akan berjalan. Berapakah jumlah orang berjalan yang boleh bersembang? Saya rasa kalau jalan macam ni tak bersembang, ada macam terlalu kita langgar semua kan nanti. Bertiga ke, berempat ke, berberapa yang rasanya macam masih bertiga maksimum Sebab keempat tu dah ada orang yang kat belakang yang tertinggal kan. Now, saya bagi soalan ni bukan soalan. Benda yang harapnya dijadikan part of penceritaan, bukanlah tak boleh keluar daripada sembang benda ni. Oh sedap lakit lapis, bolehlah cerita. Tapi among others, tasdir ialah sebab kita tak ada sesi benda ni, so ada sesi masa berjalan lah sepanjang bulan. 3 layers of me. Pernah dengar benda tu? So 3 lapis, nikit lapis kan. 3 lapis diri aku lah. Satu ialah yang agak obvious. Okay, ni diminta kalau boleh berjalan dengan orang yang memang kita jarang jumpa, tak jumpa lah. Bukan jangan yang sama projek macam tu, tak apalah, malam nanti boleh sembang lagi kan. Tapi ni yang nak bridge dengan so yang pertama ialah aku sekarang terlibat dengan projek ni kan. So kalau dapat dengan orang yang bukan projek tu lagi baguslah. So projek apa yang sedang aku pegang ataupun aku ni kan. Tu yang pertama. Yang kedua, satu benda yang tak ramai orang tahu pasal aku ialah ni kan. Itulah. Yang boleh diceritakan lah. Jangan pergi cerita dosa-dosa lampau kan. Cerita yang ialah jarang orang tahu. Orang yang tak tahu. Dan ketiga, satu benda yang aku struggle dalam aktivisme ni kan. Aku struggle sebenarnya kan. Kena cakap dengan orang macam kau ni kan sekarang ni kan. So apa-apalah kan. Sebab mungkin part of kan. So that itu akan, dan bagi Chan lah untuk kalau bertiga tu, tiga-tiga ada Chan untuk just bersembang bentu. Hopefully dia jadi pembuka bicara untuk banyak lagi cerita-cerita menarik yang lain. InsyaAllah hopefully kita get to know dalam kumpulan aktivisme yang besar kan, across kita punya projek. Alright, semua faham apa yang nak buat? Untuk pagi ni hopefully kita akan ada tiga slot lah kot 3 slot, which is the final one yang akan jadi kita akan break kepada projek. Dan to my understanding ada projek yang memang ada benda yang dah plan nak bincang pun. So hopefully we'll have time for that. So kita akan cover slot pertama ni yang continuation kepada mind setting semalam. Second slot ada exercise sedikit yang masih bersifat individual. Dan ketiga tu sebelum yang ketiga, sebab bila pergi kepada projek tu dia dah akan pecah yang mungkin
totally pecah dan tak tahu yang siapa habis awal lambat semua tu. So before that lah kita bergambar. Kalau ayat macam tu faham Principles to live by tu faham ke? Tak tahu nak cakap bahasa Melayu apa. Prinsip-prinsip yang kita hidup dengannya. Macam tu lah. Okay. Of course kalau ada yang nak menyanggah, kata astagfirullah tak Islamik, boleh cakap lah. The first four is from apa yang dibincangkan semalam berdasarkan kisah dua kereta masuk bengkel tu lah. Yang pertama, apa Okay. Do not make your future self pay ataupun suffer for your current behaviour ataupun habit ataupun choices. Kalau kisah semalam tu ialah contohnya kita disebabkan kita nak beli benda sekarang, kita kita commit in a way that kita punya future self tu akan membayar untuk kita punya sekarang ni dengan nak beli semua benda kan. Dan bila kita sampai ke situ kita tahulah peritnya. Dan this future ni hopefully you include lah your future dalam konteks umur 60 tahun nanti, umur 80 tahun nanti, dan juga the biggest future ialah di akhirat. So just kerana kita sekarang ni ngada-ngada tak nak bersungguh-sungguh, jangan, maknanya do not make that choice yang menyebabkan kita akan suffer lah. You understand kalau ada yang tak faham apa-apa cakap ni macam benda yang I'll just go through untuk a recap of semalam. Lampu ni macam okay. Second, of course, have a clear, ni ataupun banyak lah, clear ataupun vivid. Sekejap, kalau kat sini nampak macam mana saya nak bagi. Have a clear ataupun vivid vision, goals dan objektif. Kalau at any point, sebab saya akan terus je lah. Kalau tak ada soalan tu, saya assume semua faham je kan. Ada isu apa-apa? Ada soalan macam mana nak ni? Biasa doktor set goals dalam setiap aspek kehidupan tu beberapa je. Contoh kalau anak faham kadang-kadang kita kena set dalam kewangan misalnya, dalam dakwah misalnya, dalam kesihatan macam ni. So kalau doktor sendiri biasa doktor apply macam ni. Biasa, okay. Normally if and when I realise something is actually important, for sure I'll have a goal for that. Okay, kalau kita list sebab ada soalan ni. Kalau kita list, apa aspek yang you rasa should ada goal? Spiritual, okay. Money, duit, wang. Money. Lagi? Dakwah lagi? Tadi sebut health tak? Lagi? Ada lagi? Study ni apa? Sebab study ni very short term kan? Intellectual. Oh, you punya study ni intellectual bukan career? Tak, I'm asking sebab selama saya belajar degree, saya lihat tu sebagai securing jobs. Dia agak berbeza perspektif dengan this is for my intellectual. Exam tak exam aku belajar agak. But ni I tanya you yang you cakap study tu apa? Intellectual bukan career. Okay, intellectual.
Career. Tapi kalau career ni apa? Itulah. Your career tu pasal money ke pasal legacy ke benda? Sebab if money I already dah masuk ke sini. Maksudnya make sure ada secure job ke benda tu is part of, maknanya for future in term of money. Tu nak tahu sebab kalau kita main list tanpa clarity tu dia jadi kita longgok semua benda, lepas tu last dia nampak macam overwhelmingly banyak dan kita sebenarnya tak ada pun kan. Tak payah. Tapi kalau ada orang yang memang sebelum aku meninggal nak dapat datuk dulu, nak ada title doktor supaya kat Batu Nisan tu ada doktor haji. Itu lagi menarik kau pergi haji sebab nak title haji kan. Astagfirullahalazim. Intellectually agak interesting. For what Intellectually for what? So I have, kalau intellectual yang from perspective dakwah, I do have a goal lah. Maknanya memahami satu benda betul-betul, tapi untuk function that role. Tapi I'm not sure yang kalau dimaksudkan ni dalam konteks apa? Fulfillment of being intellectual ke? Contoh do you value ilmu, and if you do, why? Knowledge. Selesaikan masalah. Then dia jadi macam means towards an end kan? So, tapi ada orang yang for the sake of aku banyak ilmu. Untuk apa? Tak tahu. Ada storage ilmu banyak. I'm not on in that line lah. Sebab tu ilmu ni tak manfaat, tak payahlah kan. Siapa yang pernah ada member ajak tanya macam masa saya duduk kat sekolah dulu, kau nak belajar tak? Cara guna, dulu ada payphone tau. Payphone cara macam nak kita letak wire ni supaya tak masuk duit pun boleh guna. Oh, ini ilmu yang masuk aku neraka tak nak. Tapi itulah hanya tapi sebab you list kan. Tapi for me soalan tu dia apa? Spiritual ni untuk apa? Bergantungan kepada Tuhan. Just untuk rasa tu Okay, sebab the way I see it, kalau I label ni akhirat yang kalau my besar punya ni lah, akhirat dan enabler akhirat. Ni bukan nak suruh semua ikut. This is how I see it. Dan bila cakap pasal spiritual, bila money ni masuk sini, dakwah ni kat sini, health ni kat sini. Yang ni dia jadi enabler kepada yang ni lah kalau for me kan. So kalau for me dia jadi macam anything yang I think one ustaz yang banyak nasihat myself about health ialah Ustaz Alias dulu lah. Sebab dia memang dah start merasa, dan lepas daurah ada pack ubat kan. Ni lah sekarang dia dah terpaksa makan ni untuk regulate blood ni apa semua kan. So dia kata korang ni apa minum teh potong kaki apa contoh lah kan sekarang. So those kita macam being mindful for the sake of siapa yang ada okay. Ni I nak cakap masa bercerita semalam ke masa sesi I think an indicator of kita bila kita cakap vivid ni, dia jadi macam sampai kita boleh faham vivid ni apa bahasa Melayu? Jelas clear pun jelas, tapi dia macam boleh terbayang. To me kalau benda ni ada, dia boleh tergambar boleh tu tergambar dalam dua momen. Satu, effort yang kita letak untuk benda tu. Kedua, doa kita akan ada je benda tu. To me that indicates memang kita serius lah. Selagi doa kita, jaranglah kita doa pasal benda tu, I don't think you are serious enough pasal benda tu. Sebab tu kalau cerita semalam, from second year memang dah ada doa setiap kali lepas solat pasal isteri, pasal benda-benda ni lah kan, mati dalam keadaan apa, etc. Right? Okay, tadi soalan Fahmi apa? Dah menjawab ke? So siapa yang dah ada doa, ya Allah, aku nak perform dengan dakwah ni sampai hujung nafas dan bagilah aku tak ada uzur sampai meninggal. Itu contoh doa yang sekarang bila dah sampai umur ni memang makin kerap lah. Every time I make doa for that right? Sebab bukan just tak nak uzur for the sake of hidup tu. Because I'm hoping that at the age of 60, 70, 80 pun I can still do this because this is my passion and this is how I know how to convey message kan. Tapi kalau dah
Walaupun siapa ada masa tu, masa daurah dekat Ampang Jaya dengan Dr. Hafizi. Adakah korang yang join masa tu? Masa ni masa batch Razin and then sebab masa tu dia datang, kita orang tak boleh buat kat sini sebab kat Ampang Jaya, sebab Dr. Hafizi masa tu dia on wheelchair. Bukan dia tak boleh berdiri langsung, tapi dia memang dalam keadaan most of the time dia kena dan. So dia, tapi dia masih gigih lah mengajar kat depan tu dengan wheelchair, pergi ke whiteboard apa semua kan. Tapi ada satu masa tu dah penuh tau kat sini. So dia nak tolak kasut tu, memang masa dia macam gigih lah nak bangun tu, semua orang dah cuak lah, macam nak terjatuh-jatuh kan. So satu tapi dia ada multiple ni lah, termasuk apa, buah pinggang kalau dialysis tu. So looking at that, one, I'm hoping at that age pun nak masih perform, and secondly I hope my health will be better at that. So tu nak kata macam anything yang I see as enabler, ni lah, termasuk kalau kita kata kat sini, tak tahu lah kalau you mungkin tak fikir lagi tapi dia masuk kan, contoh anak-anak anak-anak tu jadi apa, that's another thing lah. So if you think that untuk anak-anak tu jadi ni, you kena masukkan sekolah macam ni, ataupun dia lalu something experience etc, those are the thing. Jawab ke? Kalau for me, I cakap health ni dalam konteks ni, dia tak perlulah six pack tu, tapi dia perlu strength, dia perlu stamina, dia perlu whatever kan. Maknanya six pack tu untuk tunjuk kan, tapi tapi yalah, kalau kita tengok social media, itulah yang menarik benda tu kan. Bukan kata jangan, tapi nak katanya the vision create what we want. Alright, good question. Now, so sebab tu seboleh mungkin ala-ala bila kita syarahkan satu benda, kita terus syarah. One principle yang saya tak tahu masuk ke sini, tapi sekejap I pernah syarah sebelum ni, apa do not ask atau refer to those close to you. Ask, refer to those close to you. Faham ayat tu? Do not ask atau refer kepada those who are close to you. Close tu including family, sahabat member yang baik dengan kita dan sebagainya. Ask and refer to those who are close to your goal. Faham tak? So, kalau kita nak jadi successful in a certain way, kita tanya orang yang memang dah sampai ke situ atau dah dekat sampai situ lah. Dan dia akan bagi advice yang akan kita apply, akan ke situ lah. Kalau kita tanya orang yang memang tak langsung kat situ, dia dekat dengan kita, rapat dengan kita, tapi dia pergi tempat lain, oh tak payahlah, sibuk-sibuk kau ni, aktivism ni, astagfirullah kan, buang masa kan. So, kita akan dapat advice yang mematikan goal tu lah. Right? So, this is interesting juga. Dan, setengah-setengah goal yang bersifat jauh ni, kita kena carilah pakcik-pakcik, atuk-atuk yang memang dah achieve certain things. So, that's, kalau yang belum pernah menziarahi figure-figure begitu, boleh set lah. Dan kita buat ziarah syuyuh. Dan berbincang dengan orang-orang yang dah melalui perjalanan itu. Now, kalau mampu, kalau sebelum ni setengah-setengah figure yo sini yang saya cuba bawa untuk berkongsi pun orang yang hopefully closer to the goal in a certain aspect lah kan. Okay. Lepas tu kita juga cakap semalam find system So, dalam semua benda yang kita list tadi, siapa yang dah bercita-cita untuk ada tubuh yang sihat tu lama dah. Tapi dia bukanlah cita-cita, dia mengidam je kan. Tak ada, sebab biasanya hangat-hangat tak payah, memang kata dia tak sustainable. Dia kena kita sistemkan diri kita supaya life kita tu
kita regimenkan life kita jadi in a certain way yang menyebabkan memang kalau that's our life will be healthy lah contohnya kan. So it goes with other things as well. Siapa yang life dia dah dicyclekan, I think I do respect para hafiz ni sebab dia nak jaga hafazan dia akan menstrukturkan dia punya life cycle tu supaya memang ada masa allocated. Right? So same goes with everything else lah. So siapa yang tadi nak kata intellectual apa macam tu, kalau dia just satu hari nanti insyaAllah nak baca buku ni, insyaAllah tak adalah. Dia kena di sistem kan. Maknanya memang dulu masa myself nak menghatamkan, ada beberapa benda yang kena hatamkan. Okey, ni cerita sikit lah. Masa apa masa majlis tunang myself, majlis tunang tu normal lah. Tapi sampai satu masa tu tiba-tiba bakal pak mertua ni dia keluar kertas. Sebenarnya ada senarai anak saya bagi ni. Make sure sebelum habis tempoh tunang ni sampai tempoh kahwinan tu, habiskan benda ni khatam buku ni. Khatam tafsir ni. Dia listkan benda tu kan depan semua orang pula kita. Alamak. Lepas tu when I told this to my friend, dia kata astagfirullah, dia tak nak bagi kau kahwin ke kan? Tapi masa my sister cakap, kenapa senang sangat syarat dia bagi? Bagilah satu so khatam kitab Bukhari kan. Dia sebab dia suruh khatam Riyadhus Solihin etc. Tapi it does take quite some time jugalah. So siapa nak macam tu? Ke macam tu tak payah. Siapa yang ni cerita dah tercerita kan. Masa main negotiation sebelum kahwin dulu, part of the negotiation tu ialah lepas dah family dia tahu, lepas tu family dia cakap tak boleh ke tunggu anak dia grad dulu baru nak kahwin. Lepas tu my response tu in other words lah, macam kau macam ni cari orang lain lah macam tu. Lepas tu kahwin jugalah kan. Rasanya dia third year kot masa tu kahwin. Oh good. Mujur dia kata cari kan. Nombor 4, biasanya ni I'm using general term yang berkaitan dengan monetary, tapi you boleh extrapolate lah. Kalau pasal duit, rasanya semalam dah faham benda yang compounding dan investment ni, benda yang kita invest dan dia beranak pinak kan. The same goes with many things, termasuk health, termasuk dakwah, termasuk spiritual etc. Dalam satu kuliah, I remember masa ni kau kuliah kat surah mana, adalah Ustaz tu, Ustaz Muhaimin, dia cerita tafsir. Bukan, sirah. Dia baca buku Rahib Makhtum. Kemudiannya dia cerita kisah-kisah yang menggambarkan Nabi SAW ni maksum. Maksum in the sense that dia dijaga. Dia protected. Contohnya, dia teringin nak pergi pesta atau tamasya tu, lalu Allah tidurkan dia. Berlaku berapa kali benda tu? 2 kali kan? Maknanya hari tu, lepas tu esok dia terbangun dah cerah. Lepas tu dia nak masih ada niat tu, lepas tu esoknya cerah lagi. Lepas tu sebab dia cerita kat Aisyah ke? Tak ingat, one of the wife yang dia cerita kisah tu kan. Dia kata lepas tu dia matikan je lah niat tu. Maknanya dia take the hint. Faham? Maknanya Allah dah bagi hint, tak payah. So Ustaz Muhammad kata, dia kata macam ni, Allah tu maha adil. Semua orang akan ada benda ni. The beza ialah Nabi ni dia take the hint dan dia bila Allah kata tak payah, tak payah. Kita ni usaha tangga kejayaan. Macam dia kata setiap orang nak buat salah, dia akan susah dulu. Dia tak ada orang Allah bagi lantak tu buat dosa. Dia akan macam tapi sebab dia kata macam once kita open the door, dia dah tak boleh tutup dah. Contoh apa? Siapa yang pernah lepas solat Jumaat atau solat apa-apa, slipper dia tak ada. Dah tu macam ni. Kau ambil je lah slipper yang benda ni kan.
takkan power slip orang. Alah, orang power slip kau power je lah. Now, bagi orang yang tak pernah ambil slip orang, nak buat benda tu debaran yang lain macam lah. Tapi once you open the door, macam try, lepas tu insyaAllah dah tak ada debaran tu. And that happens in anything yang kita nak cuba lah. Siapa yang baru first time nak mengorat perempuan, debaran lain macam. Macam saya tak kata pengalaman kan, saya assume begitulah kan. Tetapi once you biasakan benda tu, pintu dia dah terbuka. Dan once pintu terbuka, you akan jumpa pintu yang lebih ke depan Oh, nak ngorat, lepas tu nak pegang tangan pula, lepas tu apa-apa kan. Sebab tu maknanya in keadilan Allah tu, orang yang sampai ke pintu zina, dia tak boleh blame siapa-siapa sebab dia yang buka. Dia tak ada orang yang tak pernah mengorat perempuan pun tiba-tiba sampai ke zina. Dia memang akan ada banyak pintu yang kita yang mengada buka. Tapi orang yang tak biasa tu, dia jadi macam, dia susah nak patah balik lah, sebab dia jadi benda tu biasa. Siapa yang tak pernah tengok benda tak elok, kalau dia tertengok pun dia ada respon yang agak. Tapi siapa yang dah biasa tu, dia macam tak perasan pun benda tu tak elok kan. So, tapi benda ni also same with kebaikan. Setengah kebaikan tu memang susah nak buka. Tapi yang buka, you akan nampak kebaikan yang lebih besar, lebih besar, lebih besar, lebih besar. So, gitulah. So, dia akan ada efek yang once kita invest dekat situ, insyaAllah dia akan ada bigger investment ataupun dia akan compound Right. So, saya akan sambung kat belah sini Yang kelima, apa ayat tu? Kalau ada problem, settle sekarang. Jangan esok, jangan lusa, jangan insya-Allah. Story yang bab ni saya biasa cerita adalah once upon a time, masa dalam ada satu sesi daurah lah masa tu dekat Seri Kembangan. 4 orang. Kami audience 4 orang masa tu. Ni macam masa Haris dengan Azim. Baru ni kita 4 orang ke 5 orang? Ni kemarin 5 orang. So something like that Ni mungkin ada yang kenal Ustaz Atib kan. So ada masa tu dia daurah cerita-cerita. Lepas tu masa break. Lepas tu Ustaz Atib tanya something about my productivity lah. Din, kenapa kau ada masalah ke apa sekarang? Lepas tu I blame my phone masa tu. Itulah phone ni phone 3210 tu 3210 Nokia, maknanya yang kau pernah tengok phone yang bukan smartphone tak? Pernah tengok So ni zaman masa smartphone tu baru, masa BlackBerry tu masih macam it's the thing. Lepas tu yang macam Sony Ericsson yang Spara keypad, yang masa zaman tu lah. Sekarang ni ada jumpa lagi ke keypad? Semua key dah dalam skrin kan. Okay. Lepas tu Ustaz tanya macam ni, dia kata betul ke itu punca problem? Maknanya kalau dapat phone yang baik sikit, settle problem. Saya kata betul, insyaAllah. Kalau gitu settle sekarang boleh tak? Settle benda, beli phone baru. Nak beli kat mana? Belakang tu je Minds. Kita tengah daurah. Ustaz tak nak sambung daurah selagi tak beli. Saya tak kerti nak cari phone kan. Ni member ni Mustaqim, dia pandai kan. Ikut. Saya tak ada duit. Pinjam. Bayar balik nanti. Sampai tak ada alasan lah. Dan masa tu lah first time on the spot. Ustaz memang dia cakap macam, baik beli sekarang sampai sini. Kalau tak, semua orang ni tak dapat dengar daurah sebab dia takkan sambung kan. So dia kat situ dia train, kalau betul lah problem tu itu, solve it now lah. Jangan bertangguh Dan itu yang kita nak cuba budayakan Right. Ke-7 ke-6 sorry. My numbering ni.
Start jamming dah pula. Ada mad'u. Okay. Be resourceful, faham Be resourceful. Bahasa Melayu apa be resourceful? Bersumber. Faham? Siapa yang tak faham ayat tu? Be resourceful. Boleh Google definition ataupun faham ke tak faham ni? Faham Contoh kalau kita be resourceful, kita buat apa? Contoh aplikasi. Kita tahu nak rujuk mana? Google lah, ChatGPT lah. Tanya orang lah dan sebagainya. Maknanya kita takkan start, kita tahu macam mana nak cari resource lah. Maknanya macam tu. We are able to cari resource kat mana, lubang curug mana pun kita tahu macam mana nak cari resource. Bukan macam tak tahu lah, lepas tu start macam tu kan. Dan big resource ni tak tahulah ada orang guna word ni ke tak kan. Tapi is on the, maknanya jadilah resource untuk orang lain, untuk orang lain resourceful lah kan. Siapa nak belajar apa, aku nak ajar Now, on this point, okay, be resourceful ni hopefully just nak verify ada yang tak clear tak aplikasi dia? Kalau tak clear, okay, kalau dalam dunia korang sekarang ni, dia lagi susah untuk argue, susah nak buat benda ni lah. Sebab di hujung jari je semua benda. Sebab tu orang kata macam, kalau masih dia tak masih macam mana nak goreng cokodok? Kalau dia masih channel lah tapi tak YouTube ke tak apa, memang dia lah problem ni kan. Sebab sumber untuk tengok macam mana tu dah terlalu banyak dan accessible. Dia bukan macam, okay, siapa yang pernah tahu zaman dulu ni, bila kita orang tanya profesor-profesor dulu macam mana dia nak dapat maklumat, ada benda yang dia kena pergi ke library untuk cari dalam katalog dia kan, ada buku kan. Dan kadang kalau library tak ada, dia kena tengok katalog untuk library lain, lepas tu minta permohonan untuk pinjam dari library sebab semua fizikal kan. Kalau nak guna, siapa yang nak proses data, sebab ada orang yang analisis dan proses data, komputer zaman dulu komputer yang bagak besar, pernah kan, dia mainframe tu. Dan dia jenis apa dia macam coding yang jenis tumbuk-tumbuk jadi kan. So dia akan bawa kod dia. Siapa yang belajar coding kat sini? Kalau kita kan macam kalau silap ni kan dia tak boleh nak apa dia panggil? Dia post. Bukan post, dia panggil apa? Compile. Bukan compile apa? Run. Dia tak boleh run. So yang tu dia macam, sebab dia lagi lah, dia fizikal dan dia akan baca physically atas kita punya kertas berulang-ulang tu kan. Dah salah macam kan. Tapi kena buat schedule tu, bila kita nak bawa kita code tu masuk ke komputer tu kerap. So ni zaman sebelum myself lah. Myself ni dah ada komputer. Tapi point dia ialah zaman dulu dengan macam tu pun dia orang boleh je capai macam-macam. Kita ni ngada-ngada lah kan kalau dengan semua benda yang accessible So dalam konteks tu walaupun dia kena combine dengan kebijakan sedikit lah. Maknanya kita boleh tanya ChatGPT, apa kita tanya? Macam mana nak cari calon isteri yang baik? Tak tahu lah. Kau macam mana kan? Macam mana nak settlekan masalah ni dan sebagainya. Dia akan bagilah idea dan of course kalau kita pergi kepada agama, kita kena pandai lah prompt tu supaya bagi link sandaran daripada sunnah.com ke apa yang memang verified, bukan tak mana-mana dia cedok lah tu, ni ayat dah benda ni kan. Tapi means untuk dapat resource tu dah terlalu ni so point dia ialah inisiatif kita untuk mencari sampai jumpa jawapan lah. So tu be resourceful Okay, dalam MAG bila yang Hanim mention pasal, yang you suggest pasal process flow tu. Process flow ke? Workflow. Flow chart. Boleh lah kan. Yang kan kemudiannya dalam retreat yang you dapat slot. So something yang macam tu is example yang ni lah. Maksudnya aku nampak harmoni punya program ni dia missing bab ni lah, dan aku dah try benda ni dan dia menjadi kan. Siapa yang nak belajar? Dan kita boleh buat slot begitu Now saya sebenarnya mengharapkan sekejap ni kat mana
Okey, saya tambah dengan satu lagi ni untuk bincang benda ni. Apa ni? 5, 6, 7 eh. Mana tadi? Alamak, macam mana tak ajak dia? In this side S in this. Betul kan ajak tu? Faham ke ayat tu? Indecisive. Tak decisive lah. In the decisive. S decisive. Google lah ayat yang betul kan. Ni in any form lah. Maknanya jangan menyebabkan kita punya ego ataupun kita punya weakness, kekurangan, ataupun kita yang tak kerti nak decide, drag semua drag ke bawah lah. Sama ada drag project kita, team kita ataupun future kita. Faham kalau tak bagi contoh, faham apa contoh in your real ni? Kita nak pergi capai vision ni, tapi disebabkan kita punya, so dia jadi macam ni. Kalau contoh yang biasanya kita boleh appreciate ialah parent yang nak anak dia jadi someone. Janganlah sebabkan dia tak kerti nak ajar anak dia benda tu. Nasiblah anak aku kan. Dia pergi jadi ustaz, dia pergi jadi hantar sekolah yang baik, whatever means yang supaya anak dia jadi juga. So contoh kalau contohnya kalau dalam MAG ni, saya buat sesi ni bukan untuk saya bercakap tau. Faham? Saya buat ni untuk something happen to the activist, untuk they go to the next level, to the level yang kita nak lah. So tapi kalau macam the resource tu ada kat saya akan willing lah. Tapi saya rasa macam benda ni saya memang tak boleh deliver, I'll find someone yang boleh deliver, and so on and so forth. Kalau you sendiri pula kata macam yang kita orang perlukan benda ni, ataupun saya boleh offer benda ni, so dia tak ada isu kau siapa, biar aku cakap kan. So there's no issue of that. So jadi macam kalau ada orang yang dia nak disebabkan dia leader, dia nak projek tu jalan sebab idea dia, itu satu problem lah. Maknanya dia terasa macam, alamak, saya terasa lah sebab projek ni bukan idea aku, idea anak buah aku. Macam who cares? Macam kita kan nak capai objektif, bukan kita nak dapat nama ataupun kita nak rasa bangga. Maknanya unless you nak benda tu kan, tapi tu kena dimuhasabah lah. So that's another manifestation lah. Now balik kepada ni yang I cakap tadi tu. Dulu kita pernah buat satu, masa tu zaman bila Hanim dengan Hidayah kat mana? Tak ada. Oh, dia keluar jap. You pernah ada yang sesi yang kita buat parallel session kat sini? Bukan parallel yang macam meeting tu, tapi parallel input. Kau tak pernah? Macam okey, dalam sesi 2 jam ke depan ni, siapa nak belajar pasal Google Drive kat situ, siapa nak belajar Canva kat situ, siapa nak belajar public speaking kat atas. Itulah nak tahu, bukan batch tu sebab masa tu kita identify needs tu berbeza, dan kita tak nak paksa orang semua dengar semua benda yang dia tak perlukan benda tu, especially kalau skill based kan. Maknanya dan kita ni kadang-kadang kalau orang yang program oriented, mula dia macam ada orang perlukan benda ni, tapi bila dia buat dia nak paksa semua orang datang, lepas tu tak nama orang datang, terasa pula. Sebab dalam sesi tu saya kat sini rasanya saya tak ingat saya deliver pasal apa ni sebab yang Murabi Usrah rasanya. So siapa nak dengar kupasan bahan kat sini, siapa nak tahu pasal sistem kat sini, dia macam tu lah. So setiap orang yang deliver tu, dia punya mindset ialah siapa-siapa perlu bantuan tu, I'm here. Kalau dah ramai-ramai ni seorang je yang perlukan bantuan tu, yang lain dah settle benda tu, tak ada nak terasa apa-apa lah kalau orang seorang je depan kita kan. Sebab kita punya purpose ialah
at the end of the day semua resolve masalah masing-masing. So kalau masalahnya banyak kat situ, kat situ lah. So dia bukan compete. Kenapa tak nak dengar aku cakap dan sebagainya. Siapa yang rasa sesi macam tu something yang diharapkan ataupun tak naklah dengar sama-sama kan. Sebab setengah orang dia suka, dia apa, dia macam ni, dia pressure kalau dengar seorang-seorang. Siapa kat sini macam tu? Dia rasa macam tu. Mampu untuk overcome benda tu tak? Maknanya paksa je lah. Maknanya awkwardness tu. Anyway. Now, okay. Nanti, sebab saya tak sempat nak buat Google Form. Sebab saya nak buat Google Form satu untuk identify lah kalau you rasa apa yang you perlukan. Dan apa yang you rasa you boleh offer. So kita boleh je kalau macam dah dapat idea betul-betul dan dapat pair macam orang yang nak offer ni dan ada orang memang nak benda tu. Kita buatlah parallel session supaya siapa yang nak whatever yang dia offer boleh dapatkan dan orang yang nak benda yang lain kita dapatkan. So that's my hope akan berlaku sesi tu. Cumanya dia akan based on, kalau pun tak tahu, saya pun tak tahu saya nak apa. Tu satu cerita lah kan. Okay, tu, nak menghabiskan benda ni. 8 Sunnatullah, faham Atau hukum alam lah. Hukum alam yang Allah tetapkan Satu. Itu yang pertama. Everything worth fighting for do not come easy. Normally you have or you need to fight for it. Apa benda yang berbaloi ni dia tak datang bergolek lah. Memang kena fight baru dapat benda tu Itu yang pertama. Maknanya terimalah hakikat tu. Kalau aku cakap susah lah. Memang lah. Kalau benda yang berbaloi tu memang dia susah by nature. Sebab tu syurga tu tak mudah kan. Dan satu lagi ni, I'm not sure sebelum ni I guna ayat macam ni, tapi successful attempt. Now, the number ni jangan pegang sebagai wahyu lah. Dia just an exaggeration to drive the point. Jangan kira pula dah 99 ke kan. Tapi point dia ialah sebab kita kadang-kadang dah ada yang cuba nak attempt untuk apa attempt untuk recruit, attempt untuk jayakan something, attempt untuk bagi jadi, attempt untuk orang dengar, attempt untuk macam-macam lah, attempt untuk bercakap. Secara hukum alamnya Allah dah memang set successful attempt tu hanya akan datang selepas banyak unsuccessful attempt. So kalau lepas 1-2 unsuccessful attempt you terus dah putus asa, insya-Allah tak adalah sampai successful tu. So you memang dah kena anticipate benda tu. Kalau yang tiba-tiba first time buat tu dia terus berjaya tu, tu Allah memang either kita tak perasan sebenarnya sebelum ni kita dah attempt dah benda yang similar benda tu kan. Mungkin contohnya orang kata macam, aku tak tahu, aku first try cakap dah okey kan. Sebab setengah benda tu, sebab dia masa kanak-kanak tu pembesaran dia in a certain way yang memang dia tak perasan dia public speaking, tapi dia cakap dengan datuk, nenek, apa semua, dia jadi natural speaker. So ada benda yang orang yang bertuah dia melalui certain proses tanpa sedari. Tapi kalau orang yang memang intentionally kena lalu benda tu, this tend to be it lah. Dan yang last sekali untuk pagi ni, as a mind setting, ya, boleh lah.
Siapa faham ayat yang macam tu? Ni ayat reps ni tahu reps repetition lah. Mastery only comes after a lot of repetition lah. Tu extrapolate kan nombor tu. Extrapolation pula dah. Repetition repetition. So some of us kadang-kadang kita akan contoh macam ni aku rasa macam faham dah itu. Tapi bila kita deliver dalam meeting apa, asal terabur macam mana kan. So itu normal lah sebab kita belum sampai mastery tu kan, belum so do not be disheartened kalau begitu sebab that is the process. Tapi janganlah biarlah kan, memang macam tu, bukan maksud je gitu. Tapi kita kena sedar memang mastery itu akan datang bila banyak repetition. Dan you tanyalah mana-mana successful people, dia sebab dia dah begitulah kan. So sebab tu kalau tak sure orang di budaya timur ni banyak tak yang kalau orang kata apa lepas graduation dan berapa tahun tu lah kalau nak eksperimen gila-gila, that's the period lah, especially kalau belum kahwin masa tu kan, supaya kalau fail ke apa benda tu you tak drag orang lain sekali kan. Because bila lepas tu baru you nak cuba-cuba tu dia more risky. So similarly saya mengharapkan dalam aktivism dan dakwah ni platform dan masa untuk mencuba segala bagai ialah di universiti lah. That's the where the learning ground yang paling kondusif, the pool yang ni kan. Sebab contoh I think kita tak luak student untuk cuba macam-macam. Faham ayat tu? Sebab once you dah lepas grad you masuk satu community. Oh saya community taman ni kan. Dan ni lah orang-orang yang saya nak dakwahi contohnya. Kita eksperimen nak, lepas tu dah masalah kan. Dia dah sebab kita dah start dengan orang tu sebagai jiran contohnya. So dia much more riskier dalam konteks. Tapi dia jiran kita selama 20 tahun. Dia berbanding macam student come and go dan pool dia terlalu besar, kita tak luak untuk try. Alamak, try lagi. Dia tak habislah student tu. Dah habis kat UIA aku try, semua dah jadi, dia tak sempat jadi kita. Dan kalau dia tak dapat pun orang lain boleh cari lain dan sebagainya. Alright. So these are mindsets dan I hope mewarnai kita hari ini dan seterusnya. Ada soalan apa-apa tak sebelum nak bagi kita akan pergi kepada exercise yang hopefully one of the manifestation of semua benda lah. Ada soalan apa-apa? Tak setuju? Tanya dalil? Ataupun tak nampak logical? Ataupun tak nak? Faham? Nanti cuba fikirlah what do you mean, macam mana nak invest ni dalam konteks mastery lah kan. So maksudnya siapa yang struggle untuk deliver content macam mana, kalau rasa too vulnerable untuk public pun, siapa yang pernah minta contohnya, siapa yang dah ada pool nakib kan, pool usrah nakib, boleh tak ada slot 5 minit, 10 minit yang saya nak memang try bentang something dan komen supaya saya boleh improve. Maknanya kalau kita nak minta benda tu pun tak ada, maknanya we are not serious dalam investing on ourselves lah. That's my argument. Ataupun kita tak perasan benda tu investment. So sekarang kena perasan, maknanya I want to be that version one day. So kat mana yang nak start? Kalau orang yang berani terus je lah. Siapa yang kita ada tokoh tadabbur kita kan, boleh subscribe dia TikTok kan. Now if we envision one day hopefully kita jadi orang yang very effective bila kita ni orang boleh terkesan berubah, it comes from a lot of repetition before we reach that level. So kalau kita tak nak pun lalu this process yang mana, faham kan this process tu, sebab ada orang pernah comment in some of my videos lah kan, Abun ni belajarlah bercakap dulu kan baru buat video kan. So my reply ialah saya tengah belajar lah ni, sebab tu saya buat video. Sebab dia tak sama kita cakap dengan cermin, boleh juga cakap cermin, tapi the learning curve bila it's real tu biasanya berbeza lah kan. Maknanya kalau kita bagi daurah dengan actually bagi daurah dengan konon-konon cakap seorang-seorang, dia it's not yet mastery yang real lah kan. So sebab you have to go to the field so begitulah. Okay, so kita masa yang seterusnya ni, semalam kita ada action yang sebenarnya 3 soalan. Siapa ingat 3 soalan semalam? Dia punya 30-60 hari ke depan, bottleneck,
Apa help. Okey. Dekat sini, kita ada berapa orang ni? Okey, sebab brother ramai. Brother ambil 2 whiteboard ni. Sistem ambil whiteboard ni, macam mana nak pecahkan sebagi muat tu satu hal lah. Tapi pecahkan. Masing-masing, macam mana? Benda ni boleh pecah 8 tak? Kalau kita pecah 1, 2, 4, 8. Boleh lah kan? Tapi dia jadi macam kolom-kolom yang ataupun kalau atas bawah. Okey, dia punya exercise begini Setiap orang kena ada space dia yang dia akan cerita either bottleneck ataupun problem ataupun stuck kat mana. Whatever lah. Tak tahu macam nak cari orang, tak tahu macam nak recruit, tak tahulah kenapa dia orang ni tak dengar cakap aku. Whatever it is, tu satu. Listkan benda tu. Second, help bantuan yang diperlukan. Listkan lah. Dia boleh berkait, boleh tak berkait. Tapi I need help with ni. Buat minit pun, buat mesyuarat pun tak menjadi. Whatever lah. You need help first. Okay, that's the first round. Semua orang kena tulis benda tu, masing-masing punya ruang. Dan bawah dia kena ada some empty space lah. So macam mana nak bagi tu, kalau jadi 8 kolom kecil-kecil tu, boleh lah pandai-pandai buat benda tu. After that, semua dah tulis. Kita akan roam around. Dan siapa yang dah macam, I can help with this. Tulis nama. Saifuddin. Boleh help bab ni. Sampai kita habis lah. Supaya nanti kita boleh pairkan. Ataupun dia boleh tahu lah macam, ada je orang boleh help benda ni. Ataupun macam tu So that's the round yang kita nak habis. Begitulah. Supaya ni untuk be resourceful. Dan juga be resourceful. Ada orang tak aktif buat benda ni lah. Aku boleh ajar je 5 minit je ni kan. Contoh kan. So kadang-kadang benda tu easily available among us. Tapi kita je yang tak jenis. Orang tak tahu kita punya expertise ataupun kita yang tak pernah tanya dan sebagainya. So ni nak break that wall lah. Faham apa yang nak buat? Right. So brothers kena just bagilah ni. Tapi nak kena ambil gambar ni dulu sebelum kita padamkan sebab nak divide. Dan that secepat mungkin kalau dapat habis semua benda tu. Dan at least we know kalau dia tak resolve sekarang pun. You tahu. Ni lah nama-nama ni kan. Who to refer to ataupun orang yang dah berpengalaman. Macam ni nak rekrut orang senang je, buat like macam ni. Whatever lah. So you tak boleh syarah, tak perlulah syarahkan jawapan dia, tapi you boleh cakap you boleh help in that scenario. Ada air ni membuatkan nak terminum pula lah. Okay, so any question before kita ni kan? No, clear? Alright, so boleh alih mungkin tak apa, yang tu tak ada masalah. Yang ni boleh alihkan meja sikit supaya ada ruang. Dan sebab lepas tu nanti kita dah tak ada center dah sebab habis benda tu kita akan tengok masa dan kita akan bergambar. So mungkin meja pun akan susun dan lepas tu kita akan by project punya ni pula. Yang ni based on individual tau. Maksudnya walaupun kita sama projek, kadang-kadang yang kita perlukan tu berbeza disebabkan division berbeza ataupun personal berbeza dan sebagainya. Alright, so boleh move dan marker boleh distribute secukup mungkin lah. Wallahu a'lam. Penting visi kena ada. Kenapa ada nama anda? Ini adalah masalah yang buat sini. Kau sebabkan dia kena jaga. Ini